maestro Syair Nusantara kita yang juga merupakan fellow institut alam dan tamadun Melayu Universiti Kebangsaan Malaysia iaitu Encik Ruslan Madun. Kita juga ada Puan Syafa'atus Sarah Silahudin juga kita ada Khalayak khususnya bagaimana cara menulis syair, juga penjurian ataupun kaedah penjurian syair yang baik dan berkesan. Dan sebelum itu insyaAllah kata orang tak kenal, maka tak cinta. Dari mana punai melayang, dari paya turun ke padi. Dari mana datangnya sayang, dari mata turun ke hati. Baiklah, apa khabar hari ini? Ha? Cik Ruslan kita, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. Jadi mungkin mungkin boleh kongsikan sedikit sebelum kita mulakan program kita pada hari ini dapat kita kongsikan apakah yang akan dikongsikan uh, ataupun diberikan maklumatnya kepada uh, khalayak atau penonton untuk program bimbingan penulisan dan penjurian syair pada hari ini. Baik Linda, semalam kita telah memberi fokus kepada uh, keadaan kaedah penulisan ya. tapi hari ini kita akan beri tumpuan pula kepada kaedah penjurian syair. Ya, dan saya bersama Syafan dan juga Izmin nanti kita akan berselang-seli bendelan syair dan juga uh, kita bagi tip-tipsnya terima kasih Pastinya ada lagu-lagu syair yang akan didendangkan untuk makluman semua penonton pada hari ini. Jadi untuk itu dengan tidak melengahkan masa, kita akan teruskan program bimbingan penulisan dan penjurian syair. Anjuran bahagian pembinaan bakat dan kepakaran Dewan Bahasa dan Pustaka dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah Wassalamualaikum alamin wassalatu wassalamu ala al anbiya wal mursalin wa ala alihi ajmain. Al uh, terima kasih kepada semua uh, penonton atau pelayar uh, Facebook dan WhatsApp yang mengikuti bengkel ini dari semalam hingga hari ini dan hari ini senya bagaimana uh, kaedah penjuran syair baik sebelum kita pergi kepada kaedah-kaedah uh, ataupun uh, uh, tip-tips ataupun uh, caranya eh, Cara pemarakan pemarkahan aspek pemarkahan dan sebagainya saya ingin mengajak uh, para penonton sekalian eh, untuk kita imbas kembali uh, sejarah pertandingan dalam syair dalam masa dan seketika baik saya ingat saya saya ingat saya pertandingan uh, dendang syair pelbagai irama. Pelbagai irama itu maksudnya banyak irama yang kita kita jadikan syarat pertandingan ialah pada tahun uh, 2012 tak silap saya ya 2012 uh, yang mana kita adakan di Melaka ya. Ketika itu uh, kita adakan tiga pertandingan sekaligus iaitu pertandingan dendang syair, uh, pertandingan uh, nazam dan juga uh, gurindam ya ketika itu. Kita kumpulkan peserta-peserta yang kita buat uji bakat di seluruh Malaysia dan yang terpilih itu adalah mereka-mereka yang terpilih uh, di bawah ke Melaka dan diadakan pertandingan bagi tiga kategori tersebut ya. Uh, dan um, dalam pertandingan tersebut ke, mungkin kebetulan atau sebelum itu uh, yang saya, saya ingat saya tidak ada pertandingan uh, pelbagai irama ini kerana album pertama yang saya rakam yang mengandungi Uh, lapan irama syair ya lapan irama syair ialah pada tahun 2007 ya dan saya uh, saya dapati ataupun uh, itu adalah uh, bahan ya uh, menjadi bahan pertandingan eh uh, untuk kemasyarakatan pesaka dan kita menggunakan kesemua irama-irama dalam elemen tersebut Itu pada 2012 yang saya sebutkan tadi ya antara irama-irama yang telah di pakai dalam pertandingan itu ialah irama dodoi irama hiasan irama mayang irama serawak irama perindu batu belah dan selendan 5 dan salah satu Ira syair uh, Siti Zubaidah yang ada dalam YouTube itu tapi sebenarnya itu bukan irama Siti Zubaidah sebenarnya ah ya. uh, itu uh, irama yang saya cipta sendiri yang belum ada nama sampai sekarang sebenarnya ya irama Siti Zubaidah dia berbeza tapi tak apalah uh, memang Syair-Syair dulu uh, diberi nama berdasarkan teksnya sebenarnya ya jadi uh, ketika di di Melaka itu ya um, kita kita membuat bengkel iaitu sebelum pertandingan bengkel Syair, ada bengkel Nazam dan bengkel Gurindam. Bengkel Gurindam dibimbing oleh Puan Rosmawan Ishak daripada Negeri Sembilan. Bengkel uh, Nazam dibimbing oleh Tuan Alayarham, Tuan Jumaat Yassin Ahmad ya, daripada Melaka dan bengkel Syair saya sendiri yang membimbingnya yang mana apabila dia adakan pertandingan uh, selepas bimbingan itu uh, Gurindam dimenangi atau juara Gurindam pada ketika itu ialah Zafirah Bahaya Hassan daripada Yomping, Johor Nazam ialah uh, dimenangi oleh uh, saudara Arifin Uzir daripada Melaka Manakala syair uh, juaranya ialah uh, Syafatul Sirahudin sendirilah ketika itu ya, Juara uh, syair kebangsaan ketika itu uh, Dan uh, ianya dilangsungkan dengan sangat cemerlang lah ya Uh, selepas kejayaan cemerlang Dewan Bahasa dan Pustaka menganjurkan pertandingan tersebut pada tahun-tahun berikutnya saya dapati Dewan Bahasa dan Pustaka eh uh, bekerjasama pula dengan Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu K, uh, KPM untuk mengadakan pertandingan-pertandingan uh, di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah ya di seluruh Malaysia dan juga pertandingan-pertandingan uh, bersempena dengan acara-acara yang -acara lainlah ya itu berlangsung dengan sangat cemerlang hinggalah ke hari ini dan um, pada tahun 2018 ya siapa ya yang Jabatan Warisan 2018 Jabatan Warisan uh, telah mengambil inisiatif untuk mengadakan satu pertandingan secara uh, pertandingan secara terbuka untuk uh, seluruh Malaysia ya dan ketika itu saya dengan siapa juga terlibat sebagai penggubal modul ataupun uh, modul pemarkahan itu uh, saya siapa dan uh, antaranya Adiwangsa Sukma Siso Kopertasa Uh, ada beberapa orang yang yang kami kami menggubah uh, kaedah atau modul pemarkahan ketika itu ya manakala teks syair yang digunakan pakai uh, saya dengan uh, Fauzi Abdullah daripada uh, Institut Bahasa uh, memilih teksnya. Jadi itu sepintas lalu ya. Jadi selepas 2012 itu perkembangan ataupun pertandingan dendang syair ini berkembang dengan sangat pesat dan banyak pertandingan-pertandingan yang telah diadakan. Ya. Saya sebut pertandingan dendang syair. Uh, sebenarnya saya uh, dalam pada hari ini saya ingin menyarankan kepada uh, semua kita ya peminat syair uh, kita ambil satu ketetapan bila syair itu kita sebut dendang kita tidak sebut menyampaikan syair ataupun melagukan syair saya rasa uh, sebab apa saya kata dendang ini uh, ini telah dipersetujui oleh rakan-rakan uh, saya terutamanya atau dalam dalam seminar yang kita adakan di Indonesia dan Brunei bahawa bila syair itu kita sebut dendang sangat itu spesifik pada sebutan dendang itu lebih menarik kalau kita sebut menyampaikan syair ya kalau menyampaikan syair ini menyampaikan ucapan kan begitu jadi saya mengambil saya menyarankan supaya syair ini disebut sebagai dendang ya atau dendangan Baik, kemudian saya mengambil inisiatif uh, menganjurkan pula pertandingan di peringkat antarabangsa Maksudnya, pertama kali kita adakan di uh, Tanjung Pinang uh, di Indonesia Yang mana juga kerjasama dengan Bawasan dan Pustaka ya, Bawasan dan Pustaka yang menjadikan hadiah pertandingan dan sebagainya Itu adalah pertama kali kita mengadakan pertandingan peringkat antarabangsa di Tanjung Pinang ya kemudian pada tahun lepas 2019 kita adakan uh, sekali lagi pertandingan antarabangsa ni di Kuantan Pahang dan ketika itu ketika itu Shafwa sekali lagi uh, menjadi juara di, di, kali ini peringkat uh, antarabangsa ya pula jadi itu sepintas lalu tentang pertandingan-pertandingan uh, uh, syair uh, pelbagai irama Saya sebut pelbagai irama tu maksudnya pelbagai-bagai irama yang kita uh, utarakan sebab yang dalam pemerhatian saya ataupun dalam uh, yang saya lihat sebelum itu uh, hanya irama selendang lima yang dikenali ya sebab irama-irama itu irama yang kita ada pada hari ini belum diperkenalkan secara meluas dalam bentuk yang uh, maksudnya tidak tidak ada uh, album atau CD dikeluarkan ya walaupun sudah ada dendangan-dendangan yang dibuat oleh uh, negara, Datuk Dr Zunar Hasan Uh, rugaya Hamid uh, dan juga ada beberapa orang lain tetapi ia lebih kepada uh, untuk sekolah-sekolah uh, uh, ataupun uh, untuk rujukan-rujukan saja ya tapi selepas saya uh, apa tu melahirkan atau menghasilkan album tu ia, ia tetapi ia lebih kepada uh, untuk sekolah-sekolah uh, ataupun uh, untuk rujukan-rujuk yang dimenangi oleh uh, Puaziah Mahrani daripada Pekanbaru. Uh, tempat kedua ketika itu dimenangi oleh Nur Amirah Nabilah dari Malaysia ya, manakala yang pertandingan tahun lepas uh, juaranya Syafaq Atul Sarah Silahuddin pemenang keduanya ialah aa, ya, juga dari Malaysia Nabiha dan tempat ketiga daripada Indonesia Radika Sofiani pertandingan-pertandingan itu disertai oleh Singapura, Thailand, Brunei, aa, Indonesia dan Malaysia lah ya, itu sepintas lalu ya sepintas lalu jadi sebelum kita pergi kepada aa, kaedah pertandingan atau aspek penilaian, penilaian yang mungkin ditunggu-tunggu. Kita minta Syafa dulu mendendangkan sebuah syair ya sebagai sebagai untuk pengenalan sebuah syair dan kemudian nanti kita akan boleh pergi kepada aspek penilaian dan tuan-tuan bolehlah membuat pertanyaan-pertanyaan. Silakan Syafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak syair pagi ni eh. Saya cuba. Dengarkan dengar dengar tu. Dengar dengar dengar

Kembalikan kepada Ayah Ruslan Madun. Okey, itu tadi uh, sebuah uh, satu irama, sebuah irama, irama yang semua orang kenal, ya, semua orang tahu, itu irama uh, Selendang Delima. Ya. Uh, pada saya, irama Selendang Delima ini sebuah irama yang sangat sangat menarik sebenarnya. Ya. Malah ia merupakan irama yang kita anggap sebagai teras lah kerana inilah satu-satunya irama yang sangat popular pada Uh, kalau saya uh, pada era 60-an dulu dia disiarkan drama dan syair di radio Singapura kan <guruh> dan ianya berterusan sampai hari ini drama ini terdapat di mana-mana tempat saya membara mencari uh, syair ataupun betul uh, dalam kembara syair saya drama ini memang dikenali oleh generasi uh, ni baik kita pergi kepada aspek penilaian saya baik um, aspek penilaian yang kita uh, bincang kepada hari ini Uh, sebenarnya adalah uh, tambah nilai kepada aspek-aspek penilaian yang diadakan sebelum ini. Ya. Maksudnya uh, sebelum ini memang sudah ada aspek penilaian yang disediakan oleh Dewan Bahasa Pusaka sendiri dan saya juga terlibat di peringkat awal bila Dewan Bahasa mengadakan pertandingan ketika itu untuk berbincang macam mana pertandingan ini nak dinilai, ya, di diadili atau diberi pemerakahan. Ya. Tapi kita tak apa itu sudah ya ini setelah saya berbincang dengan beberapa tokoh juga di luar sana uh, yang mahir dalam bidang uh, apa tu muzik sebagai contohnya kerana kita menggunakan muzik yang yang uh, mahir ataupun ada pengalaman tentang uh, syair tentang lagu syair saya juga berbincang dengan puan Idawati ya daripada Pekanbaru yang merupakan seorang pensyarah dan juga uh, tokoh syair di sana dan juga beberapa rakan di Brunei dan sebagainya jadi ini adalah uh, keedah ataupun Uh, aspek penilaian yang uh, kita rasa yang paling uh, Yang lebih tepat lah siapa ya Jadi kita ada tiga di sini ya. Ada ada, ada empat aspek penilaian Iaitu pertama uh, irama ya? Pertama irama Ketua, uh, Kedua suara ataupun vokal Ketiga teks Dan ketiga uh, dan keempat ialah uh, Gaya persembahan ataupun persembahan ya, Baik uh, Dalam uh, uh, Aspek irama ada tiga yang kita letakkan atau tekankan itu penguasaan irama ya penguasaan irama dan yang kedua cengkok atau patah lagu yang ketiga kreativiti kreativiti ini nanti saya huraikan untuk mencantikkan irama saya, saya sebut sepintas lalu dulu nanti saya akan huraikan setiap kriteria itu manakala suara ialah tiga suara menguasai tempo Tempo ni sebab kita, bila kita ada muzik, kita kena menguasai tempo juga. Kalau tidak, muzik ke mana, kita ke mana eh. Kemudian uh, tiga, uh, ada, ada, artikulasi ya sebutan itu dalam, di dalam ada lang kelancaran dan jeda dan yang ke yang keempat gaya persembahan adab busana dan penampilan baik kita huraikan satu persatu ya nanti siapa boleh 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 tambah di mana-mana ya -mana. baik kalau ada soalan kita akan kita akan jawab terus sekarang ada soalan sekarang silakan Linda Baiklah. Ah nampaknya balan dari awal program kita pun dah ada soalan yang dikemukakan oleh pelayar Facebook ya daripada Lotus Atashi ya. Lotus Atashi, apakah irama syair yang selalu didendangkan yang menjadi pilihan juri khususnya dalam pertandingan? Baik, um Istilah pilihan juri itu rasanya tak ada sebab kami juri menilai kesemua irama yang didendangkan. Kalau uh, kalau pilihan pe peserta itu itu kita tahu. Ramai peserta uh, kebanyakan peserta atau uh, majoriti peserta suka kepada irama Sarawak dan irama Batu Belah ya. Tapi kami juri kami uh, tidak tidak ada maksudnya tidak ada satu irama yang menjadi pilihan kami. Kami kena menilai kesemua irama yang didendangkanlah ya. Nanti apa ya Uh, tak, tak kira lirik mau apa tetapi kalau dia membawa dengan baik maka kita akan, akan memberi markah yang tinggi lah tetapi tidak dibawakan dibawakan dengan baik maknanya mereka juga mungkin tidak mendapat saya rasa soalan ni mungkin ada pernah berlaku ni Di oh. mana mana tempat yang oh. macam oh uh, juri ni min, uh, minat uh, irama ni, yeah. so kita bawa irama ni mungkin lah pandangan uh, guru ataupun pelajar. Uh. Tapi se seharusnya juri tidak apa, um, jangan membawakan oh saya minat irama uh, ni, irama yeah, ni betul. dan Oh, kena bawa irama ni semakin lebih tinggi. Kita mencadangkan supaya ini uh, um, irama ni lebih um, boleh mengalunkan suara tapi tidaklah mengatakan ini uh, kegemaran juri-juri tertentu. Begitulah saya. rasa ya, betul, betul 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 tu, siapa sebenarnya betul ya. Eh? Baik kita nak saya nak uh, kita nak huraikan satu persatu tadi ya. Eh? Uh, ada tiga dari aspek uh, irama ya. Eh? Maksud maksud penguasaan irama ialah juri kena kenal irama. Ya, kenal irama, Aa, maknanya juri yang dilantik mestilah kenal semua irama yang disyaratkan dalam pertandingan. Kalau ada lapan irama yang disyaratkan, juri kena kenal irama itu. Eh? Dan sebaiknya boleh mendendangkanlah irama-irama tersebut. Walaupun mungkin tak sesedap peserta lah. Tapi sekurang-kurangnya kalau boleh itu lebih baik. Ya? Uh, dan jika tidak mengenal atau tahu irama yang disyaratkan, katalah lapan irama. Dia macam kita nak jadi? Juri, um, juri, yang dipilih seharusnya kena menguasai irama tu lah. Kalau pun tidak uh, orang kata sedap lah. Yeah. Tapi dia faham, dia tahu, yeah. tahu irama tu. Maksudnya lah, uh, menenang saya dia tahu irama itu irama apa walaupun tanpa disebut irama tersebut sebagai contohnya dalam pertandingan uh, di peringkat antarabangsa saya dengan syafa kita memutuskan kita tidak sebut pun irama dan kita bebaskan peserta untuk mendendangkan apa saja irama jadi tapi juri sudah tahu dah apa pun irama yang didendangkan ya itu penting ya sebab ini pernah berlaku ya, Ini pernah berlaku satu ketika uh, peserta uh, mendendangkan sebuah syair ya ini dah ini uh, kemudian juri uh, mengatakan ya juri mengatakan eh itu bukan syair. Itu bukan syair. itu ini pernah berlaku. Barangkali ya, eh, barangkali juri tidak tak, tak tidak betul-betul memahami atau tahu kelapa-lapa irama tersebut. Mungkin juri tahu tiga atau empat irama saja. Bila ada irama lain selain daripada yang yang diketahui itu, maka uh, dikata ah ini bukan syair. Uh, ini akan menjadikan kesianlah kepada peserta. Yang saya berterus terang dalam, konteks ini supaya benda ini kita uh, ambil berat. Ialah, bila terutama pelajar sekolah bila mereka masuk bertanding, harapan dia mereka tinggi kadang-kadang berlatih tu beria-ria kan sekali <tuk> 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 sekali ada kesilapan di situ ya kesilapan di pihak juri sebagai contohnya ini akan menyebabkan kekecewaan mereka lah. Baik. Kemudian kedua ya siapa? Tentang cengkok. Cengkok atau patah lagu atau di sini kita sebut lengang-lenggok lah ya. Untuk benda yang katanya. Cengkok irama mestilah indah dan tidak berlebihan. Ya tidak berlebihan, tidak berkurangan. Kerana tanpa cengkok, lenggok-lenggok irama syair akan mendata dan hilang keindahan keindahannya. Ia juga disebut sebagai patah lagu, saya sebut tadi. Tapi kena ingat, uh, lenggok ni saya dengan Syafwa, kita dah berbincang, dia jangan terlampau berlebihan sangat. Maksudnya, dia uh, dua atau tiga lipat saja. Nak sebut tiga lipat macam mana. Kan, dia tak ada sampai wah, terlampau kan. Uh, da-da-da-da-da. di da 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 kan, terlampau banyak kan. Dia dia kena uh, dia kena sedang-sedang sedap. -sedang. Uh, itu maksudnya kan. Ha, uh, tapi janganlah tak ada langsung lengok-lengok dia akan jadi mendata ya. Tapi kita tahu kadang-kadang kegairahan pendendang itu dia akan membuat berlebihan dari segi cengkoknya ya. Itu pun tidak uh, tidak tidak apa maksud tidak mendatangkan markah yang baik silap-silap mungkin dipotong markah lagi kerana telah merosakkan uh, irama tersebut ya. Akan merubah irama tersebut. Baik. Kreativiti yang dimaksud uh, kreativiti yang dimaksudkan yang yang tersebut tadi ialah kebolehan penendang dalam memperbagaikan cengkok tetapi tetap indah ya uh, tetap indah sebagai contoh katalah sekarang kita saya cuba saya syair uh, batu sikit ni sebagai contoh yang kita sebut kreativiti ni dia kalau tak syair kan susah nak di kan Okay. Terbanglah pungguk dengan pilunya Serta memakai bulang hulunya Daripada pungguk sangat malunya Serta melangkah mengirai bulunya Okey itu satu Kita Ulang sekali lagi Yang mana yang kata-kata kreatif Terbanglah pungguk dengan pilunya Serta memakai bulang hulunya Daripada pungguk sangat malunya Serta melangkah mengirai bulunya Okay, yang tadi yang tadi saya sebut seperti, seperti melangkah meng kalau, kalau yang yang tadi kan berbeza ha, mengirai bulunya ha, yang tadi tu kan berbeza jadi maksudnya itu sengaja dibuat oleh pendendang kerana dia nak dia nak kreatif kata tapi ha, kalau dia berterusan mengirai bulunya ke enam-enam rangka itu bermakna dia pun tidak itu bukan kreatif maksudnya dia ha, dia tak tahu ya tentang ha, tentang ha, irama tersebut atau memang itulah yang dia tahu pun kan ha. Betul tak siapa Macam itulah lebih kurang. Cuba-cuba yeah, tambah. Um, setuju kalau nak dengar balik nanti uh, kalau uh, boleh repeat ah, lagi selepas ini ya. Eh? Drama uh, yang uh, persembahan yang kedua ayah tadi tu uh, berbeza dengan yang keduanya baris uh, baris, baris, yang baris yang keempat tu kan? Keempat dan boleh saja dalam persembahan atau dalam pertandingan uh, bawa kedua dua jenis tapi kita uh, selang selikan Jadinya juri faham yang mana yang asal ataupun yang ni dan yang mana dikreatifkan begitulah. Baik. Baik, um itu tiga tiga uh, aspek dari uh, tiga perkara dari aspek uh, irama eh. Dan selalunya irama ni bukan selalunya saya dengan Syafa dengan beberapa rakan yang lain kita meletakkan irama ni markah dia agak tinggi daripada uh, dua aspek uh, aspek yang lain. Ya betul, kerana kita ini merupakan pertandingan dendangan syair, uh, bukannya pertandingan nyanyi. Den. Jadinya irama tu ditekankan Akan. Kalau uh, dalam dalam konteks ini kami meletakkan uh, irama tu 35 markah. Yeah. Ya? Uh, tapi maksudnya dia tak tak kisah berapa tapi dia lebih tinggi daripada irama dan juga gaya persembahan ya. Baik. Ini sebentar lagi nanti boleh kita bertanya untuk detail untuk untuk lebih terperinci ya. Kemudian kita pergi kepada suara ataupun vokal ya. Pertama sekali tentulah kualiti suara. Kualiti suara ni sebenarnya anugerah ya. Anugerah ni ini kalau dah Seseorang peserta tu memang dah Suaranya bagus Itu dia ada kelebihan pada dia lah ya. Tapi kalau bagus pun Tak boleh nak mendendangkan Dengan sebaiknya Seperti yang kita sebut tadi pun Dia ada masalah di situ ya, Tetapi dia ada sudah ada kelebihan Di segi vokal ya. uh, uh, Tapi risau bagi mereka yang uh, Merasa suara tak bagus Sebenarnya ia boleh dibaguskan Dengan latihan yang berterusan ha, Kita ada soalan lagi Silakan kita jawab terus soalan ni Okay Baiklah, soalan berikutnya. Eh. Eh, Dari kita di sebelum tu Cik Ruslan juga Puan Syafa ya. Soalan pertama saya baru itu soalan pertama. Dan eh, soalan kedua daripada Ainina Azman ya, Ainina Azman. Adakah syair itu seharusnya didendangkan dengan menggunakan satu nafas? Uh, satu nafas yang sama dalam... Okey, baik. Uh, uh Kedua-duanya itu sebenarnya ada dalam teks ini tapi kita terus jawablah ya. Apakah Musik uh, muzik yang mengiringi? Okey, baik. Tentang muzik ya. Ini saya nak jelaskan betul-betul supaya kita faham. Sebenarnya... Uh, kita tidak ada markah tentang muzik. Ya? Tetapi kena ingat, bila muzik jadi pengiring dalam pertanian dengan muzik itu sebahagian dari persembahan. Bila sebahagian dari persembahan, itu yang kita kata menjaga tempo. Sebab bila dah ada muzik, tak jaga tempo, muzik ke mana, kita ke mana, di situ terletaknya kita dapat melihat kemahiran ataupun uh, kepakaran apa pendena, uh, peserta bagaimana mereka dapat bersyair dengan iringan muzik yang mana bila ada muzik tentulah kena ada tempo dia, pitching dan sebagainya, ya. Di situ peranan muzik. Tetapi muzik itu sendiri sebenarnya tidak kita tidak menilai muzik sebagai markah. Oh, ini, muzik ni baguslah, oh, kita akan bagi markah lebih tak ada. Okey, muzik itu sebagai uh, pengantar. tetapi dia berfungsi uh, bila uh, untuk menentukan peserta itu uh, dapat tak mengawal tempo uh, dan juga uh, meng-pitchingnya, meng pitchnya kan? maksudnya dan juga menguasai nadanya katalah nadanya kita bermain dengan a e minor sebagai contoh eh kemudian dia, dia dia tak boleh mengikut nada tu jadi dengan sendirinya muzik tu tak salah tapi makna kita nampaklah bahawa peserta tu tidak boleh bersyair mengikut nada yang telah diberi itu ya satu dan yang soalan kedua tadi yang kedua tu, uh, apakah uh, kalau satu baris syair, okay. satu nafas? Okey, baik. Ini ada dalam uh, dalam aspek uh, teks tadi yang kita sebut jeda. Eh. Jeda tu juga sebenarnya adalah uh, kalau saya nak baca di sini jeda dia ialah hmm, sekejap, ya Baik, uh, jeda juga mau uh, saya baca betul lah biar nampak lebih jelas. Jeda juga memainkan peranan dalam dendangan syair ya. Karena jika jeda diletakkan di tempat yang salah, jeda itu makna berhenti sekejap ataupun ambil nafas kat situ, maka ia akan merubah makna cerita syair atau saran yang hendak disampaikan. Jeda juga berkaitan dengan pernafasan seperti yang ditanya oleh Aina tadi ya, pernafasan dalam erti kata lain tempat mengambil nafas mestilah tidak mengganggu dendangan sama ada dia dia nak menggunakan satu nafas untuk satu baris atau dia boleh saja berhenti di mana-mana yang sesuai yang mana uh, bila dia um, dia menarik nafas mula itu tidak mengganggu dari segi uh, dari segi uh, dendangan itu kadang-kadang ya. bila dia kita faham bahawa ada orang yang uh, tak cukup nafas ni Ha, tapi kadang-kadang bila dia berhenti di tempat yang salah, kita rasa terganggu ha, dia punya irama dia. Kan? Ha, itu satu. Ha, kedua, dia buka dengan jeda juga lah. Kadang-kadang dia merubah makna, Syafah. Eh? Ya. Bila kita berhenti di tempat yang ha, salah. Sebagai contohnya, kalau ini saya sendiri pernah berlaku ya. Ha, bila saya dendangkan gurindam, sebagai contohnya. Barang, sepatutnya dia begini ya. Barang siapa... Tiada memegang agama Sepatutnya begitu. Tetapi di peringkat awal kita pun uh, ada masalah-masalah di situ kan. Kadang-kadang kita tersasul. Barang siapa tiada, dia berhenti kat tiada. Kan. Jadi itu uh, tidak indah dan apa yang tiadanya kan. Uh, barang siapa tiada, memegang agama. Jadi itu tidak indah. kan? Uh, dia harus uh, betul tempat, tempat uh, berhenti jeda ni. Okay, kalau pengalaman saya sendiri nak menyebut perkataan permaisuri, kadang-kadang nak melenggukkannya, uh. Seharusnya beginilah permaisuri bukan permaisuri yeah. permaisuri ada dah lain makna jadi permaisuri kan kalau permaisuri makna permai suri tu dia permai suri tu mungkin uh, nama orang eh. Uh, permai tu uh, benda yang cantik kan kalau permaisuri ya tentulah tentulah apa tu uh, permaisuri diraja uh. jadi itu uh, maksud yang kita maksudkan uh, pernafasan ataupun jeda ya uh. uh, nanti kita ulang tempat itu ya eh. Uh. baik Uh, kita pergi kepada kualiti uh, uh, suara Tadi saya dah sebut Kemudian kualiti uh, suara ini merupakan anugerah bagi mereka Yang mempunyai kualiti suara semula jadi itu, tak, itu memang mereka akan Di situ mereka dah dapat sedikit kelebihan daripada orang lain lah. ya, itu, itu tak boleh nak elak lah. uh, Akan memberi kelebihan kepada mereka bila mendendangkan syair ya. Namun kualiti suara ini juga boleh dilentur Atau dicantikkan dengan latihan Atau membiasakan diri mendendangkan syair Ya. Saya, saya, saya ini pengalaman saya bila ada anak-anak didik saya di peringkat awalnya kita dengar dia bercakapnya tak sedap sebenarnya kan. Suaranya pun bukanlah bagus sangat. Tapi oleh kerana tekunnya, lamanya aa, dan suka mencintai syair itu akhirnya kita akan dapat lihat aa, dia mendanakan syair dengan begitu baik selepas itu. Ya. Baik. Kemudian tempo, saya dah sebut tadi tempo ni dalam dalam uh, perkara dua, ya. maksudnya uh, vokal. Ya. Ha, ini yang kita dah sebut tadi dah. Ya. Tempo, bila penendang sila menjaga dan menguasai tempo. Ya, ha, syair tapi kena saya nak ter, ter, ha, tegaskan di sini atau saran di sini syair asalnya sebenarnya tidak ada tempo sebab syair ini didendangkan tanpa muzik. Ha, dia ya, ya tempo maksud tempo dia tak ada muzik ya asalnya. Jadi kalau orang tanya syair ada tempo tak? sebenarnya uh, aslinya atau asal usul so, syair dia tidak ada tempoh itu adalah kemahiran pendendang dulu-dulu ya dia boleh dendang ikut suara dia kalau rohani B tu bila dia berdendang syair atau bergurindam kita akan dapat dengar kerana suaranya bagus dan pitchnya tinggi mendayu-dayu kan ha memang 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 menariklah ya okey baik itu tempoh uh, kemudian uh, artikulasi ya ada yang ketiga dalam dalam aspek uh, wakal ya artikulasi ini ialah sebutan mestilah jelas dan difahami kadang-kadang bila kita berdendah syai kerana kita terlampau uh, terlampau uh, apa tu fanatik dengan irama sampai sebutannya pun kita tak jelas kadang-kadang kan sebutan tak jelas Ha, ya apabila pendendang dapat memahami ha, ini ini dalam konteks begini apabila pendendang dapat memahami cerita dalam teks maka artikulasi dia mesti betul maksudnya dia ada kaitan dengan pendendang tu faham tak uh, lirik atau teksnya tu a uh, kan kita kita dapat tengok kadang-kadang pendendang dia, dia menghafal tapi dia tak tahu pun cerita di sebalik uh, teks itu ya yeah? uh, jadi juri juga perlu mengkaji dia memahami, memahami teks yang di ya maksudnya bukan sekadar melihat uh, teks itu dari segi uh, hafalan atau betul tak betul tapi juri harus tahu juga tentang cerita syair dalam teks walaupun dalam teks itu mungkin ada dalam 5 6 rangkap saja ya ya sebagai contohnya katalah teks syair itu ialah syair uh, Rakesh uh, Brunei ya sebaiknya uh, kalau saya saya lebih menyarankan supaya juri membaca teks syair Rakish keseluruhannya kita akan dapat tahu ceritanya Malah kalau saya, kalau saya sendiri bila saya orang, bila sesiapa mendendangkan syair rakis, saya akan terbayang bagaimana uh, pangeran uh, Syahbanda uh, Syarmayuda itu mengarang syair ketika dia berkelana uh, meninggalkan istana. Ya, bila James Brooke dapat menguasai istana Sarawak itu dan dia dia akhirnya uh, dia tersingkir sebagai pemerintah di Sarawak itu dan ketika itulah dia mengarang syair tersebut ya. Dan akhirnya Uh, beliau telah meninggal dunia kerana perahunya dikaramkan. Ya dia mati uh, di di laut kan. Jadi begitu sekali ee uh, syair rakyat itu ditulis. Kisah-kisah syair rakyat itu malah uh, kalau uh, saya sendiri mengkaji latar belakang penulisnya. Jadi itu sudah tentulah bila ada uh, sesiapa yang mendanakan syair rakyat itu, saya dapat saya, saya tengok mereka ni sampai tak ke tahap sekurang kon faham cerita. Kalau tak tahu latar belakang uh, penulis pun tak apa. Jadi kenapa syair itu ditulis? Apa isinya? Walaupun 6 rangkap. Jadi di situ kita akan dapat lihat ya bagaimana artikulasi dapat di apa dia disampaikan dengan betul kerana mereka memahami cerita syair tersebut ya. Dan juri saya sarankan supaya setiap teks syair itu walaupun 6 rangkap cari bukunya. Katalah 6 rangkap daripada syair Institut Waida baca Siti dah tu keseluruhannya kita akan tahulah cerita Siti Zubaidah itu. Jadi semua uh, dendangan itu teks uh, apa artikulasinya nanti kita akan tahu. Kita tak kita dengar baru kita tahu dah. Oh ini salah sebut ni sebagai contoh kan. Itu maksud saya. Ya. Baik. Uh, jadi supaya dapat membezakan antara artikulasi yang sekadar melafazkan atau dengan artikulasi yang betul-betul menyampaikan cerita teks syair. Ya, kerana uh, sebagai pendidikan syair sebenarnya kita adalah pencerita ya kita bukan penyanyi kita pencerita sebenarnya ya. Okay, Okey kemudian penghayatan ya penghayatan ni uh, uh okey kita pergi kepada perkara uh, aspek yang ketiga teks ya siapa ya Pertama sekali penghayatan ya penghayatan yang dimasukkan dalam dendangan syair ialah bagaimana pendendang dapat menghayati cerita syair berkaitan juga yang tadi yang, yang, artikulasi ya kerana pendendang syair adalah seorang pencerita ini saya nak tegaskan pendendang syair adalah pencerita ya uh, jadi pendendang mestilah menghayati cerita syair untuk dikongsi ke dengan penonton atau pendengar. perlu disebutkan bersyair bukan menyanyi. Ha, ini satu benda yang yang mungkin jarang-jarang kita bahaskan ya. Cuma saya nak sebut pendendang syair ya dia bukan penyanyi. Maka, maka unsur nyanyian yang tebal dalam bersyair adalah mengurangkan nilai pemarkahan ni yang kami bincangkan saya dengan kalau di sini saya dengan Syafa lah dan tapi kita bincang juga dengan beberapa rakan daripada Indonesia, Brunei, uh, Singapura eh. Uh, jadi uh, ini kena ingat ya. Uh, jadi maksud saya kadang-kadang kita boleh kita, kita dengar sedap betul eh siapa sedapnya dia ni berdendang a uh, uh, Said. Tapi kalau kita halus sikit oh dia ada unsur D.K. Barat sebagai contoh dalam tu. Sebab mungkin dia penyanyi D.K. ya. Eh. Mungkin dia mungkin penyanyi D.K. Barat sebagai contoh. Atau dia mungkin penyanyi Ghazal. Jadi dalam dendangan syarikat tu kita kita dapat rasa ada unsur Ghazalnya kat situ. Unsur kan nyanyian Ghazalnya. Jadi yang ini kita akan bandingkan nanti. Kalau ada peserta lain yang lebih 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 indah aa, dendangannya mungkin aa, yang ini kita kurangkan sikit markahnya. Kerana yang saya sebut tadi pendendang saya adalah pendendang saya bukan dia penyanyi ya pendendang saya itu beza dia benda ni um, mungkin tak pernah dibahaskan lagi sebelum inilah ya itu maksudnya baik nanti boleh bertanya ya untuk detailnya kemudian penghayatan uh, penghayatan sudah ya kelancaran kelancaran ni maksudnya bukan uh, bukan sekadar dia lancar apa uh, mendendang kesenian tu dengan tidak tidak melakukan kesilapan. kan bukan itu maksudnya Kelancaran ini ialah maksud bersyair yang santai tapi indah dan sedap didengar sebenarnya. Bersyair tak perlu terlalu teknikal. Maksudnya uh, walau, dia hafal tapi kalau hafal mendata tak uh, ianya tidak tidak memberi juga kelebihan ya. Maksudnya uh, kelancaran itu ialah kita dengar indah, dia santai aja dan kita sedap didengar ya. Uh, bersyair tak perlu terlalu teknikal seperti penyanyi dalam genre-genre tertentu ya. Kalau kita penyanyi kita tahu bagaimana teknik vok, teknik mereka uh, bernyanyi ya, dalam genre-genre yang ter, tertentu keindahan syair bila seseorang pendendang mendendangkan syair itu laksana air mengalir saya menganggap orang yang indah dia macam kita dengar dia mengalir <laughs> dia macam kita kan ha, itu, saya, saya istilahkan gitu dia, mengalir kita tak rasa apa-apa kita rasa benda ni akan santai cantik je ha. kita tak kita tak, Uh, macam ayam mengali Sedap dia dengar Dan semua cerita dalam syair Dan teks tersebut Sampai dengan mudah Kepada penonton Atau pendengar yeah. Okay Itu yang kita nak katakan Pelancaran Kelancaran Okay baik Perkara ketiga dalam Dalam uh, Teks ya Aspek teks ini ya bila kita tidak meletakkan jeda di tempat tertentu pertama uh, uh, irama tu mungkin uh, tidak seperti asalnya atau penguasaan irama tu terganggu dekat situ atau juga makna atau kita makna perkataan itu sudah berubah dan sebagainya jadi itu kena jagalah ya okey ada siapa nak anak ni nak nak apa setakat ini kita teruskan dulu kepada perkara tiga, perkara keempat ya aspek yang keempat dalam uh, skema pemarkan. sebenarnya kita markahan. menerima um, mewararkan soalan-soalan okay. okay. daripada penonton sebab ini adalah uh, perkongsian okey kita ada soalan silakan okey ya. silakan baiklah uh, soalan daripada Fauzia Haji Moksin adakah pengucapan syair wajib menggunakan dialek Melayu Riau contohnya penggunaan a contohnya eh kata uh, seperti uh, bonda seloka, minda ya uh, itu pertanyaannya tapi ada sambungan lagi ni eh Cik Ruslan uh, dan bagaimana pula jika perkataan ini terletak pada awal atau tengah baris kita ada beberapa soalan tapi saya bacakan yang ini okay, dahulu Baik. Um, dia bukan menjadi satu benda yang uh, wajib kita tidak dalam semua uh, aspek penilaian ni ada benda-benda yang kita bukanlah sebagai benda yang wajib macam sebutan itu tetapi saya kami menyarankan supaya sebutan johor Johoriau itu digunakan pakai kerana uh, aslinya syaiknya memang di uh, dengan sebutan johor Yau. ya tetapi apabila kita mengadakan pertandingan syae antarabangsa kita kena ingat uh, kan sebagai contohnya Thailand uh, Brunei dan sebagainya mereka ada dialek masing-masing jadi di situ kita ada kelonggaran kat situ ya, kita ada kelonggaran. Tetapi dalam tapi kalau ianya menjadi syarat pertandingan, satu benda ni kalau ia berada dalam syarat pertandingan, dia menjadi wajib lah. Sebagai contohnya, dalam syarat pertandingan tu perkara berapa? Perkara ketiga, keempat sebagai contohnya, pendendang saya hendaklah mendendangkan saya dengan sebutan Johor Dia menjadi syarat. Bila menjadi syarat, dia menjadi wajib lah. Ya, kita, semuanya kita akan rujuk pada syarat pertandingan sebenarnya. Syarat pertandingan. Jadi di situ akan sama ada ia wajib atau tidak wajib. Soalan yang pertama yang tadi baru Cik Ruslan. Kita teruskan dengan soalan yang berikutnya daripada saudara Helmi Uda ya. Adakah semua syair sesuai didendangkan dengan kesemua irama ya? Ataupun soalannya adakah semua syair boleh didendangkan dengan semua irama? Baik, uh, saudara Helmi ya. begini, um, teks syair ya, ditulis oleh penulis yang bukan pendendang syair. Itu kena jelas dulu, ya. Tapi kalau teks syair yang terkini macam saya, kalau saya menulis memang saya pendendang syair. Kalau siapa mengarang, saya dia memang pendendang syair. Oleh kerana teks syair itu ditulis oleh bukan pendendang syair, ya. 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 Maksudnya mungkin ada pendendang yang menulis teksnya. Ya. Tapi tapi maksud saya apabila teks itu ditulis bukan oleh pendendang syair, mana maknanya teks itu tidak datang dengan irama. Ya, tidak datang dengan irama bila tidak datang dengan irama itu terserah kepada kita untuk menentukan irama mana untuk digunakan untuk teks tersebut cuma uh, untuk tips je untuk untuk uh, untuk uh, tips kepada saudara Helmi kita tengok teks itu tentang apa cerita tentang apa kalau cerita tentang uh, uh, apa si tanggang sebagai contohnya tentang uh, anak yang derhaka kita cuba cari irama yang sesuai dengan mood cerita itu ataupun uh, konsep cerita tersebut. Yeah? Ha, jadi sebab itu ada adalah ada irama-irama saya yang agak rancak, ada yang agak sangat mendayu-dayu, ada yang pertengahan. Jadi di situlah ke apa bagaimana kita memilih uh, irama untuk untuk digunakan dalam teks-teks tersebut. Uh, jadi maksudnya uh, ianya bukanlah satu saya, saya tak boleh nak kata uh, tak boleh dan saya pun tak boleh nak kata boleh tetapi itu itu atas kebijaksanaan irama mana untuk teks yang mana. Ya? Tetapi pun boleh saja kesemua teks itu, sebagai contoh menggunakan Syahin 95 Lima, ini telah berlaku yang saya sebut tadi pada era 60-an dulu. Ya, ada drama dalam syair. Semua semua teks syair, semua syair digunakan irama 95 Lima ketika itu, walau cerita apa sekalipun. Walaupun cerita itu tentang peperangan, masih selain lima. Jadi di situ menunjukkan bahawa irama ini boleh digunakan untuk apa juga, teks lah. Tapi untuk pertandingan. Dengan sebab kita ada tentang apa tentang yang tersebut tadi penghayatan cerita dan sebagainya eloklah memilih irama yang kita rasa sesuai untuk uh, teks tersebut ya uh, teks tersebut Okay, ada lagi soalan, Linda. Silakan. Ada lagi soalannya. Dari, masih lagi daripada saudara Helmi Uda ya. Apakah irama yang sesuai uh, untuk syair nasihat? Adakah uh, untuk syair nasihat ataupun um, ataupun irama yang berentak sedih? Ya. Adakah hanya sesuai didendangkan dalam irama selendang delima sahaja? Maksudnya untuk yang nada-nada sedih lah Encik Ruslan ya. <laughs> silakan. Okey nasihat ni pun juga kita tengok siapa yang kita nak nasihat. Sebagai contohnya kita nak nasihat pelajar Sekolah rendah lah sebagai contoh Penuntung kita, Penonton kita ada daripada pelajar Ada jahat satu, jahat dua, jahat tiga Kita kena tahu psikologi kanak-kanak pula Ketika itu sebagai contohnya Kalau Syahir yang berdayu-dayu ni Saya dah sebut juga semalam Dia orang tidur Dengar dia orang tidur lah Sebab anak-anak dia perlukan benda yang segar Jadi mungkin saya nasihat untuk anak-anak Kena irama yang lebih rancak Atau irama yang uh, slow tu dirancakkan Macam tu ya eh begitu juga. Jadi ben, uh, irama ni sama ada uh, sedih dan sebagainya, kita kena sesuaikan siapa pula audience kita. Ya? Adakah memang kita tujuan macam itu nak suruh orang menangis sebagai contohnya kan? Ha, jadi tengok tujuan kita jugalah. Ya? Jadi maksudnya kesesuaian itu atas bijaksana kita memilih irama lah. Kalau saya sebagai contoh bila saya mendendangkan syair di depan yang itu Agung, saya memilih irama-irama uh, yang saya rasa uh, tuanku akan uh, akan suka irama tersebut kan? sebab kita kena kadang-kadang kita bertanya jugalah kita bertanya jugaklah kepada pihak-pihak uh, yang berkaitan apa yang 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 digemari oleh uh, BIP yang kita nak berdendang syain tu saya saya selalu begitu kalau kelas saya berdenan di depan uh, di depan saya adalah audiens yang dipanggil kusul tetamu kehormat saya akan bertanya kepada uh, sama ada PA dia atau kepada pegawai-pegawai dia uh, apakah ke, uh, ke apa kecelungan kegemaran uh, jadi di situ kita memilih irama itu kalau untuk persembahan ya kalau kalau untuk pertandingan itu berbezalah kita kena pilih irama yang telah ditetapkan dalam pertandingan pertandingan tersebut ya Baik Linda saya teruskan sekejap eh, nak habiskan ini dulu kita, sebab ada aspek penilaian dari segi apa tu penampilan ataupun gaya persembahan. Ada tiga di situ adab, busana dan penampilan. Adab sebagai penilaian syair juga merupakan perkara penting dalam pertandingan. Ya, Sesuai dengan kedudukan syair itu, syair itu sebagai pusi tradisional yang menyerlah akan keintelektualan serta kebenaran. Maksud ini dari segi teksnya ya. Uh, maka ia perlulah disertakan dengan adab dan sopan kita dalam menenangkan syair. Ha, uh, dia ibaratnya dia tak bolehlah dan syair ini kita berjoget boleh berlebihan <laughs> kalau menari boleh berlebihan kan ha, uh, walaupun iramanya uh, mungkin membo mungkin memboleh kita menari sebagai contoh tapi pergerakan-pergerakan itu penting juga ya tapi masih dalam adabnya ya ha, sebagai contohlah sebab dalam pertandingan saya kita kalau dia, saya yang menganjurkan saya akan sebutkan dalam masa taklimat itu kalau nak bergerak nak, nak menari jangan berlebihan -ble -ble sangat ha, dan adakah ianya sesuai atau tidak ya? Ha, itu dari segi adab itu dan juga adab keluar masuk ya? Ha, sebab adab ini adalah ada kaitan dengan uh, itu sendiri sebagai puisi tradisional dan wajah kita sebagai orang Melayu ya dan sebagainya. Kemudian busana walaupun markahnya tidaklah tinggi ya. Ini bagi aspek yang keempat ini dia markah tak tinggi sebenarnya ya. Walaupun markahnya tidak tinggi seperti markah irama dan suara ya. Dalam pertandingan syair ada dua aspek pemarkahan yang tinggi iaitu uh, irama dan vokal ya. Yang kedua-dua yang mengenai teks dengan uh, apa tu? gaya bahasa mani tak markahnya tak bagi lah, ya. Tetapi keindahan dan kesesua kesesuaian busana akan menjadi penentu kemenangan pada peserta bila berlaku keputusan seri. Kan? Siapa kan? Katalah sekarang kita ada dua peserta. Markah dia dari segi vokal dengan irama sama. Bila kita kita jumlahkan semuanya sama, kat mana kita nak pilih? Ah ha, di situlah nanti kita akan lihat oh penampilan ha, mereka ni busananya ha, kan sedikitlah mungkin dapat setengah markah atau satu markah saja. Ya walaupun dia uh, jadi di situ di uh, situ pentingnya uh, uh, gaya persembahan ini dia akan memberi juga uh, membantu juga peserta ya untuk uh, untuk mendapat tempat dan sebagainya. Okey silakan. Okay kalau saya pengalaman saya saya memang menitik beratkan busana uh, ataupun uh, apa apa saja yang saya pakai untuk pertandingan persembahan. Kalau pertandingan lah ya kerana saya rasa kalau uh, uh, pakaian busana yang yang cantik yang uh, berketerampilan tu memberi uh, apa orang kata uh, keyakinan kepada uh, peserta pertandingan macam saya sendiri saya rasa yakin uh, tak adalah kita rasa terbelakang sangat macam pertandingan ya uh, ada beberapa pertandingan peringkat negeri ada yang uh, pelajar yang mewakili uh, pertandingan daerah daerah uh, ada pelajar yang mewakili daerah hanya uh, berbaju sekolah saja. Uh, maksudnya guru-guru perlu ambil ambil uh, perhatian lah. kita support, kita memberi galakkan pelajar ni pakai baju busana yang bersesuaian. Kerana ni bukan uh, teks syair, irama syair ni menunjulkan keterampilan ataupun uh, uh, budaya tradisi Melayu. Jadinya bawakan juga untuk kita persembahkan menerusi busana yang pelbagai kan nah, dalam uh, di Malaysia kita ada banyak jenis busana dari baju negeri Pahang lah Kelantan dan sebagainya lah tapi tapi ada satu pengalaman menarik siapa ni <laughs> masa pertandingan Syahyan Antarabangsa beliau beliau mendapat markah paling paling corok lah dari segi pakaian tapi oleh kerana beliau menguasai uh, irama dan juga vokal uh, yang baik maka beliau menjadi juara. <laughs> itu sebab saya ketika itu saya ketua juri saya tengok memang betul sebenarnya kan. Jadi maksudnya ada di situ tadi kan. Jadi jadi kelebihan uh, uh, keindahan ataupun busana yang menarik juga bukan bukan itu uh, akan memberi apa tu menyebabkan seseorang itu menang sebab markah tertinggi adalah irama dan vokal. Uh, Ha? Sebagai contoh saya sebut tadi, Syafah ketika itu markah penampilan, markah busana dia memang, memang mencorok lah kan. Ha, itu. Jadi ini ini kita nak beri perbandingan lah. Saya nak habiskan dulu yang tentang penampilan pula. Sebab saya sebut tadi ada tiga aspek dalam aspek apa tu, gaya persembahan ada adab, busana dan penampilan. Penampilan adalah penting untuk memperlihatkan peserta sudah bersedia yang siapa sebut tadi lah kalau ada pakai baju sekolah nampak sangat tak bersedia kan kalau dia bersedia dengan busana tu memang sedang bersedia untuk menjadi pencerita melalui dendangan syairnya ya penampilan tu kita kita tahu dah bila pen, uh, peserta naik pentas kita nampak dah dengan keyakinan dia tu ya uh, dalam penampilan ini peserta mesti telah kelihatan yakin dan dapat menguasai pentas dengan baik kadang-kadang terdapat juga peserta naik pentas kita nampak dia kerah je kan dia, dia nak bergerak pun, dia nak melangkah pun kita tahu dah dia Dia, dia macam ada takut dan sebagainya kan ha, dia, dia takut salah dan sebagainya kan ha, Berbeza dengan peserta yang sudah bersedia Penampilan kita nampak dia dapat menguasai pentah Bukan mestinya dia pergi ke hulu ke hilir kat pentah Dia pergi, tidak Dia duduk di atas uh, platform tu pun menguasai pentah Juga, mana situ kita dapat Dapat lihat ya Nanti yang tidak berlebihan juga akan memberi kelebihan kepada penendang. Ya. Artistik ini bukan macam teater lah. Artistik yang saya sebutkan sini maksudnya mungkin dalam bentuk gerak. Ya. Gerak dia, gerak tangan dan sebagainya. Bagaimana dia menggayakan kan. Ha, jadi itu pun kita ambilnya. Jadi itu ada empat uh, kriteria, uh, empat perkara yang kita sebut tadi iaitu uh, irama, vokal, kemudian teks dan juga uh, gaya persembahan. Ya, kalau uh, bagi Ada soalan saya, ke? Uh, okay, silakan ya, Ada soalan ya uh, Soalan ni daripada Mas Liza Mansur 2 uh, Ada Mas Liza Mansur 2 uh, Ini tentang masa ya Bagaimanakah dengan uh, masa ataupun durasi sesebuah dendangan dalam persembahan Maksudnya adakah perlu mengikut kepanjangan sesebuah teks ya itu soalannya tapi dan soalan pertama dan soalan kedua ni masih lagi daripada saudara Helmi ya. Yang ni saya kira yang berdasarkan maklumat ataupun perkara yang telah dikongsikan oleh Cik Ruslan pada 23 November lalu yang manakah dahulu pemilihan irama atau penulisan syair? Kita beri dua soalan dahulu. Sebenarnya masih ada lagi soalan, silakan. Uh, durasi ya. Ah uh, ini, ini berbalik pada syarat pertandingan. Kalau dalam syarat pertandingan tu disebut ah uh, Pendendang mestilah tidak lebih daripada 5 minit Mana jangan lebih 5 minit lah Ha kan ha, Tetapi kalau saya mengadakan pertandingan kami Saya mengadakan pertandingan antarabangsa Saya tidak meletakkan durasi begitu Kita memberi peserta sebagai contohnya 6 rangkap syair Mereka mesti habiskan 6 rangkap syair itu Tak kisah 8 minit pun Tapi kita pun tahu Dia akan, ha, tidak akan terlalu lama Kita dah agak dah 6 minit ha, 6 rangkap itu paling lama pun 6 minit Okay. akan. Sebabnya kita rujuk balik kepada syarat pertandingan. Kalau syarat pertandingan dia kata tidak lebih daripada 6 minit 5 minit. Sebagai so, contohnya 6 rangkap itu mesti dihabiskan sebelum 5 minit. Jangan lebih 5 minit. Gentulah. Ah jadi di situ kita akan rujuk balik kepada syarat pertandingan. Kemudian mana dulu eh? Irama ke teks? Dia macam ni ini ini dua perkara sebenarnya. Teks tu penulis, irama tu pendendang ada penulis syair yang tak boleh berdendang pun ramai penulis syair pengarang syair dia tak boleh berdendang syair pun jadi kejadian adalah menulis dan ada pendendang syair yang tak boleh menulis syair menulis, menulis teks syair pun jadi kejadianlah mendendangkan syair mengambil teks-teks uh, uh, yang sedia ada uh, saja uh, tetapi kalau dia juga merupakan penulis dia juga merupakan pendendang syair tentulah dia menulis syair dulu kemudian syair itu didendangkan jadi prosesnya begitu. Jadi benda ni uh, dan ini mungkin tidak termasuk dalam dalam perbincangan tentang pencurian lah ya. Tapi macam itulah maksud, maksud saya kan. Macam saya sebagai contoh saya pendendang syair. Saya tulis dulu teks syair itu kemudian saya dendangkan dan teks syair itu kadang-kadang saya dendangkan dengan uh, hari ini dendangnya iramanya lain, besok saya gunakan iramanya lain sebab kita ada kebebasan dekat situ. Tapi menulis teks dulu. Uh, itu itu aa... Uh, jawapan saya ya kalau ada lagi lah kemudian saya nak nak, nak kemudian kita kita bincang ni kita nak simpul ke sedikit lah ya. skema pemerakahan bagi pertandingan dan saya ini boleh saja ditambah nilai ya dari masa ke semasa terutama bagi pertandingan dalam talian kita tidak ada lagi satu syarat yang kukuh untuk pertandingan syair dalam talian sebenarnya saya dah menghadapi perkara ini ya. skema pemerakahan ini uh, ada empat yang kurang sesuai dan tidak boleh digunakan untuk pertandingan dalam talian ya tapi yang kita sebut tadi adalah pertandingan secara langsung ya walaupun pun, secara asasnya tiga perkara empat perkara yang sebut di atas mestilah dihadam oleh para bakal juri maksud juri mesti faham betul tentang uh, bagaimana untuk membuat pemarkahan tentang irama tentang a uh, apa tu, uh, tentang suara tentang teks dan juga tentang gaya penampilan itu penting ya juri kena faham betul tentang itu terutama penguasaan irama atau mengenal irama syair yang disyaratkan dalam pertandingan. Ini sangat penting bagi seorang juri betul-betul kenal irama baru boleh jadi juri pertandingan. Ya, kalau tidak macam mana nak nak menjadi juri. Selain mengenal irama, kefahaman atau kepakaran juri tentang cengkok irama syair juga adalah dituntut ya. Kerana di situ tertumpu jumlah markah yang tinggi selain kualiti suara ya. Perlu diingat bahawa syair adalah dendangan berbentuk naratif iaitu menyampaikan nasihat atau saran yang terdapat dalam teks syair ya ataupun menyampaikan cerita kerana terdapat ramai pendana syair yang menyanyi bukan syair ni saya sebut ramai pendana syair yang yang unsur nyanyian tu terlalu tebal dia sebenarnya dia menyanyi dia bukan syair Ah ha, ini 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 kita boleh bincangkan ha? jadi dalam hal ini itu sebab saya dengan Syafa kami ber, kami membuat keputusan bila menjadi juri secara secara langsung ya bukan dalam talian kami membahagikan sebagai contohnya Saya mungkin akan menjadi juri bagi aspek uh, irama sahaja Siapa akan menjadi juri dari aspek uh, vokal sahaja Jadi dia akan memberi penilaian tentang vokal Ya ada tiga perkara dalam vokal dan saya akan memberi penilaian tentang Irama sahaja dan juri yang ketiga mungkin tentang teks sahaja Juri yang keempat tentang uh, gaya penampilan Jadi ini lebih, lebih, lebih baik supaya Juri-juri yang tidak dapat mengenal ke 8 sampai irama tu Dia terlepas daripada <laughs> Daripada aa, Kan Kalau tidak Kalau kita menilai semua aa, Yang berlaku selalu sebelum ini Yang berlaku yang saya perhatikan Seorang juri dia akan menilai ke 4-4 Aspek penilaian itu Jadi mungkin tiga daripadanya Dia boleh menguasai Irama dia mungkin tak tahu kalau, aa, Semua irama yang dia pertandingkan Jadi Dengan cara kita membahagikan juri kepada Aspek-aspek yang berbeza itu Saya rasa itu salah satu jalan terbaik lah Jadi maknanya bagi aspek uh, uh, irama juri tu memang kena tahu semua irama ha, kan ha, bagi aspek uh, apa tu penilaian tentang vokal dia tak tahu irama pun tak apa kan ah ha, sebab entahlah sebab dia ada kaitan juga tetapi masih boleh menjadi juri dengan aspek vokal sebab dia mendengar menilai vokal dan sebagainya kan ha tapi dia ada kaitan juga dengan dengan irama kan siapa kan tapi yang juri irama dia mesti kena tahu semua irama itu sebab uh, saya sarankan seorang juri tak boleh menjuri ke semua aspek itu dia akan ada masalah nanti dia aspek irama okey siapa kalau ada nak tambah kalau tidak kita suruh siapa nyanyi dulu benda dan syair dulu okey baik uh, so, soalan tak ada kita dan syair dulu kita syair dulu ada beberapa ada saya cuba tengok dalam facebook ni kalau ada saya boleh respon Baik, uh, terima kasih Ayalan. Uh, irama syair berikutnya ialah uh, Irama Rawi. Pertama kali saya bawakan pada uh, tahun 2016 dalam konsep to my dog tulis sudah wahai muda kenali dirimu ialah perahu tamsi dan kayu tu yang baris situ. Okay Pertu jual alat rahumu. Hasilkan bekal air Air dan kayu tu siapa kreatifkan dia. Maaf kata kreatif. bos yang pertama itu ya. Kemudian siapa uh, kreatifkan beberapa part, beberapa uh, baris uh, ada dalam baris ya, dalam baris ada uh, berapa, berapa part dia kreatifkan. Itu yang kita kata kreatif. Okey, irama rawi ni sebenarnya yang saya nak sebut ialah uh, ketika saya meng buat pengembaraan ya. Jadi beliau dengan beliau saya ada ada sepuluh irama syair ya. dan ini salah satu irama yang saya peroleh daripada Puan Nelly Alia. Jadi kalau Puan Nelly Ali uh, menonton uh, apa tu uh, program kita pada hari ini Uh, kita ucapkan terima kasih kepada Puan Leila Ali semoga terus berjaya. Saya difahamkan beliau sekarang ni sedang berangkat ke Tanjung Pinang untuk satu program uh, gurindam. Ada saya ada baca komen hari ni dia kata audio sangat bagus berbeza dengan semalam. <laughs> Memanglah hari ni bagus sebab apa kita ada apa kaki tangan dan masa saka kita, kita menambah beberapa uh, equipment untuk untuk tuan-tuan penonton sekalian untuk mendengar syair dan juga. Jadi terima kasih kepada Dewan Suruh Mustaka, pegawai-pegawai staf Dewan Suruh Mustaka yang telah hari ini membuat persediaan yang lebih rapi, rapi daripada kita semalam. Ada soalan kot. Okey silakan Linda. Soalan kita yang berikutnya sebentar ya. Sebenarnya hari ni kita ada banyak soalan ni daripada saudara Helmi Uda ni. Ha, -ha tapi tak apa untuk Ha Helmi. Ha, -ha tapi tak mengapa saya teruskan soalan daripada Revandita Helmi ya. Revandita Helmi, syair merupakan sebahagian daripada prosa tradisional. Apakah kaedah untuk melestarikan syair kekar relevan dalam masyarakat? Itu soalan pertama ya Cik Ruslan. Okay. Dan soalan keduanya. Ah, soalan keduanya, saya bacakan di hujung sedikitlah saya rasa soalan yang kedua lebih sesuai ya. Silakan kita teruskan dengan jawapan bagi soalan pertama dahulu. Okey, baik. Um, soalan tu sebenarnya kalau nak ikutkan dia dia bukan tak ada kaitan dengan ni kan, ada kaitan juga tapi kita hari ni nak fokus tentang sistem penjurian. Tapi bolehlah saya sebut. Uh, sebenarnya uh, uh, kita telah pun melestarikan syair dalam bagai-bagai uh, kegiatan ya yang saya dah sebut. kita, okay, kita dah adakan berbagai-bagai uh bagai-bagai kegiatan ya kalau Syafa sudah bersaing sampai ke Vietnam ya selain daripada Belanda ya, dan saya sendiri telah hampir menjelajah ke semua uh, negara di Nusantara ni kan untuk melestarikan syair dalam bentuk dendangan lah ya dalam bentuk dendangan. Jadi Alhamdulillah setakat ini uh, yang saya sebut tadi selepas uh, album pertama saya keluar pada 2007 yang kita mengadakan pertandingan pelbagai, pelbagai irama berdasarkan irama-irama yang telah kita terbitkan itu perkembangan saya sangat menarik dan Dewa Sedem Saka telah menjadi tunjang kepada kepada kegiatan ini malah bila saya mengadakan pertandingan saya di Tanjung Pinang dalam bahasa dan Pesaka juga telah ah uh, uh, telah uh, ber, ber uh, apa tu uh, bermurah hati menjadikan hadiah pertandingan ya. Uh, kita ada penonton jauh ni daripada Indonesia ada juara pertandingan syair antarabangsa yang pertama di Tanjung Pinang. Ah uh, Faziah Marani, uh, apa khabar Faziah Marani? Anak-anak uh, syair saya ni alhamdulillah ya. Okey kalau ah uh, saya nak sebut gini ya sebelum menjawab soalan lain saya takut saya terlupa. Apabila kita um, um, menjadi juri pertandingan saya atau kita menju, men, menjuri pertandingan saya. Saya tidak saya tidak bukan tidak setuju, saya tidak uh, rasa saya tidak sesuai kalau pemarkahan itu di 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 dijumlahkan. Sebagai contohnya katalah uh, kita ada enam atau lima juri. Kita kita jumlahkan ke semua markah yang ada tu dan siapa dapat markah tertinggi akan jadi juara. Yang ini pada saya kurang tepat ya ha, sebab kurang tepat jadi uh, kaedah yang kita buat yang saya buat dan saya rasa ini saya nak saran kepada tuan-tuan kesemua juri kena bagi ranking masing-masing sebagai contoh ha, ranking tu maksudnya siapa nombor satu, siapa nombor dua, siapa nombor tiga Sampailah kepada kalau ke, ke lapan-lapan lah kemudian ranking tu di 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 dikumpulkan di, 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 di kita jumlah yang kira bukan markah yang kita dapat tadi bukan yang markah uh, Di dari segi aspek suara bukan ranking itu kita jumlahkan yang terendah akan jadi juara. Cuma apabila berlaku seri, ah di situ kita balik semula kepada kita tanya semula kepada juri tersebut. Sebagai contohnya, katalah saya dengan siapa mendapat jumlah yang sama. Siapa yang lebih tinggi markah dari aspek irama sebab irama tu adalah dominan. Irama tu adalah lebih besar markah daripada yang lain. Jadi, katalah dalam itu siapa lebih tinggi aspek irama, maka dialah yang kita nobatkan sebagai juara. Saya, ini uh, telah kita buat dan ini lebih tepat bagi saya sebab bila kita campurkan jumlah uh, markah daripada semua juri kadang-kadang dia akan jadi keputusan yang uh, uh, macam tidak tepat tidak tepat ya kerana uh, apa tu uh, benchmark masing-masing tu berbeza tu satu hal kedua-duanya kadang-kadang uh, di sini juga letak kemahiran kadang-kadang kalau kalau juri ini boleh katakan uh, hampir sama pengetahuan, pengalaman dan sebagainya dia tidak akan berlaku juga begitu tapi kalau kita ada juri yang mungkin baru pertama kali jadi juri dan sebagainya, di situ akan ada masalah ha, itu, itu yang saya nak sarankan sebelum saya lupa baik soalannya, Linda silakan Baik, soalan berikutnya daripada sekali lagi daripada saudari Rivandita Hilmi ya. Um, bagaimanakah peranan institusi untuk uh, melestarikan syair agar terus segar dalam kalangan masyarakat? Yang dimaksudkan ini selain dari Dewan Bahasa dan Pustaka. Mungkin institusi, badan NGO ataupun apa-apa uh, saja silakan Okey, baik a uh... Linda, saya tak boleh jawab bagi pihak institusi. Saya cuma boleh jawab bagi pihak persatuan saya lah. Saya ada uh, sebagai persatuan bitara syair melayu nusantara. Ya, kita telah mengadakan banyak aktiviti yang saya dah sebut dah tadi pun sebenarnya Cari kita melestarikan ialah siapa adalah uh, timbalan mengadakan mengenai bengkes syair dan sebagainya lah. Ya. Termasuk juga uh, kita kita uh, membuat modul penjualan syair ini yeah. jadi itu antara yang kami lakukan dan juga uh, uh, dalam kita berusaha untuk menerbitkan buku-buku teks syair yang baru yeah. itu cara kita melestarikan syair jadi bagi pihak agensi kerajaan itu saya tak boleh nak jawab uh, tetap ya terutama. tapi kalau tanya saya tentang Dewan Bahasa saya fikir Dewan Bahasa telah memainkan peranan yang sangat besar <tuh>. ya, dalam melestarikan syair ini bermula saya sebut tadi sebenarnya Sebelum tahun 2012 mereka telah uh, menganjurkan beberapa pertandingan tapi 2012 itu adalah uh, waktu terawal perjalanan yang, ter, uh, yang yang saya rasa selepas itu perkembangan sangat sangat menariklah kalau ada siapa nak tambah. Baik, uh, terima kasih atas soalan tersebut Hilmi teman saya sebenarnya ya ha dari Universiti Melaya. Baik, um, saya ingin bercakap mengenai kapasiti saya sendirilah uh, sebagai uh, saya sebagai seorang pekaji dan um, Penulis mengenai budaya Melayu, khususnya dalam seni vokal dan seni persembahan Melayu di Malaysia dan juga di Serantaunya. Um, saya rasa um, perlu ada kesedaran uh, individu uh, yang berkecimpung dalam bidang ni untuk terus uh, menulis dan um, menulis mengenai budaya uh, dalam konteks ini uh, syair. Uh, tak, tidak kira lah dari segi uh, teksnya. Dari segi komuniti syair tu, um, falsafah syair ke dan sebagian seni persembahan syair Apa-apa saja yang berkenaan dengan uh, seni tradisi syair sebagai puisi tradisional Kerana uh, sepanjang saya membuat, um, mencari bahan-bahan rujukan -bahan mengenai puisi tradisional syair ya, Kalau di Malaysia memang tak banyak jadinya perlu ada individu-individu ni dah tampil untuk menulis dan um, menulislah tentang apa sahaja mengenai syair kalau tidak lebih kepada seni persembahan boleh juga ceritakan tentang komuniti yang berada dalam syair ni, komuniti yang seperti apa dalam uh, kelompok syair. Adakah um, uh, ceritakan apa sahaja tentang macam saya, saya suka berkenaan dengan bagaimana uh, syair ini membentuk ataupun menyatukan um, menyatukan uh, pemikiran ataupun uh, memberi ruang ataupun sebagai satu wadah untuk berkomunikasi mengenai uh, kesenian Melayu di Malaysia dan Indonesia kerana saya rasa ini sebagai satu um, perkara yang lah. Uh, Kadang-kadang uh, kita banyak nak membezakan tentang Malaysia Indonesia tapi ini adalah sebagai salah satu uh, pengikat uh, hubungan Malaysia Indonesia macam itulah okey baik ini ada satu daripada Mariani Abdullah Sabah Sabah Sabah, sabah kan ni anak anda kita juga ni, dia tanya ada tak kategori irama yang dibawakan akan memberi markah yang lebih kepada pertandingan tak, tak ada sebenarnya, Maria ni tak ada ya, jangan risau memang kita dengar, saya pernah terdengar kalau bawa irama lima markah dikurang kan kalau bawa irama itu pada saya pandangan-pandangan yang uh, kurang tepat ya dalam pertandingan ini sebagai contoh dalam pertandingan syair antara bangsa yang kita adakan di Tanjung Pinang, seorang peserta di Tanjung Pinang telah membawakan irama 95 dengan sangat bagus. Sangat bagus. Benchmark saya adalah beliau ketika itu saya sebagai ketua juri. Tapi oleh kerana ketika itu ada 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 kekurangan beliau dia ada aspek yang lain. Oh ini bukan di Tanjung Pinang, di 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 Pahang ya. Ah ketika beliau muncul, saya meletakkan itu sebagai benchmark saya. Wah ini yang sangat bagus ketika itu ya. Tetapi a kenapa dia kalah bukan kerana iramanya irama dia sangat perfect dan sebagainya dia ada tersebut tadi bila berlaku di persaingan di peringkat tersebut yang mana peserta semuanya bagus ada sinilah main peranan tentang uh, kostum busana apa tu penampilan keyakinan sebagainya uh, dan hal-hal yang lain tadi ya teks tadi tentang kelancaran di situ main peranan walaupun markah Dari segi teks dengan teks dengan apa tu Gaya persamaan tu 20 markah aja 10 10 je sebenarnya tapi kalau dia dapat skor satu atau dua markah daripada situ, jadi itu menyebabkan yang lain menang. Kalau tidak ketika itu yang eh, mendenakan saya lima tu bagi saya adalah yang pernah saya dengar sembilan lima terbaik lah ketika itu ya. Tapi beliau tidak menang kerana tadilah ya. Ha, jadi ya, ha, jadi ha, itu yang kita nak sebut. Dan, jadi maknanya Mariani ni tak ada tak ada irama yang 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 kita nak kata kalau buat irama ni dia ada kelebihan tak ada. Kelebihan itu adalah pada pendendang ya. Irama itu bagaimana irama itu dinenangkan dengan baik di situ kelebihannya. Jangan risau. Jadi pilih apa saja irama, ha, dia jadi maksudnya bagaimana kita mendenangkan irama tersebut ya. Itu tak ada tak berlaku lah yang bagi kami tak berlaku. Okey, ya ada lagi tak soalan? Banyak soalan ni. Kita masih ada lagi soalan. Okey, silakan. daripada Mas Liza Mansur. Uh, ramai yang peminat ini nampaknya. Okay. Untuk aspek uh, gaya persembahan ya Cik Ruslan, apakah kaedah yang paling baik untuk pembukaan dan penutup persembahan dalam sesuatu pertandingan? Ini soalan yang pertama. <laughs> dan masih lagi daripada saudari Ainina Azman ya. Okay. Apakah petua untuk pemilihan uh, syair mengikut teks ya? Ini lebih kurang ada persamaan dengan soalan awal tadi ya. Contohnya syair sejarah ada kah kecenderungan iramanya sesuai digunakan irama rawi atau irama perantau baik eh uh, dia tanya pasal pembukaan dan penutup untuk sesuatu dendangan syair kita rasanya kita tidak ada kita tidak ada penekanan dekat situ pun sebenarnya tidak ada penekanan dekat situ pun ya jadi uh, jadi soalan itu saya rasa uh, tak adalah mesti pembukaannya mesti begini, penutupnya mesti begini ya. Eh. Setelah kita pilih irama tersebut kita dendangan saja. Ya, tak ada. Cuma dari segi teks syair itu itu lain. Ya, teks syair saya, saya dah sebut semalam kalau mengarang syair dia ada uh, intro dia atau pembukaannya kan puji-puji kepada Allah Subhanahu taala dan penutupnya juga nanti dia akan minta maaf kepada uh, pada tuan-tuan yang kalau ada silap dan salah itu itu dari segi teks penulisan teks tapi dari segi dendangan tak ada Ya. Kalau Ainina tadi Ainina dia ditanya pasal pasal sains sejarah ya <laughs> irama ya irama tentang sains sejarah saya dah sebut sebenarnya tadi pun erm um, pemilihan irama ni terserah pada penendang sebenarnya ya apa irama pun sebab uh, penghayatan tu pada penendang ya kalau kita sebut um, sebenarnya tak ada iramanya irama, irama ni sedih irama ni tak sedih irama ni uh, tak ada tak ada istilah tu sebenarnya sedihnya nanti atau gembiranya nanti adalah Bila penendang itu membawakan sebenarnya Kan selain ada lima tu Memang dia mendayu-dayu Tetapi tak mestinya dia bersedih pun sebenarnya kan kan ha, Tak mesti bersedih Cuma konsep dendangan syair Irama-irama ke hampir semua dendangan syair Dia agak melankolik Dia agak dia mendayu ya, Dia mendayu Itu konsep dia ya Tapi tidaklah sampai yang kata bersedih-sedih Tidak sampai begitu sekali lah ya. Okey itu antaranya Ya Ah, ah, lagi satu janganlah sampai menangis ya. Saya mendana saya siapa pun kami pernah sebab kan sebab tak apa. Tapi jangan sampai menangis bila menangis dia akan merosakkan dendangan sebenarnya. Ya. Ah, cuma saya nak sebut beberapa tentang tentang asal usul atau apa, -apa. ada satu perkara yang saya nak sebut di sini ah, oleh kerana kita dah live ni. Kita kena bagi kredit kepada ah, Sumber irama. Okey baik. Irama uh, saya nak sebut sesetengah lalu lah irama-irama yang popular ya, yang telah didendang oleh ramai pendendang. Irama saya Sarawak ni sebenarnya saya dapat as, uh, permulanya ya mulanya tahun 2005 tak silap saya dalam bengkel di, di JKKN oleh Persekutuan. Saya antara Uh, penceramah ketika itu dan kita juga menjemput Rugaya Hamid daripada Dan dan Pesaka yang ketika itu belum bersara lagi. Beliau mendendangkan syair ini di depan saya, eh, saya Sarawak ini. Kemudian bila saya dengar kan, kita dengar saya belajar secara spontan dekat situ dan bila saya merakamkan syair pada 2000, 2005, 2005 tak saya itu 2004, Saya mengambil irama tersebut tapi menggunakan teks yang lain dalam album yang pertama itu. Jadi rujukan saya yang pertama adalah Rugaya Hamid daripada Dan dan Pesaka irama Sarawak itu tetapi bila saya pergi ke Sarawak saya bertemu dengan uh, apa tu responden yang lain maksudnya ada Tijah di sana dan kita ada juga uh, uh, yang menjadi juara dengan saya pada 2009 itu sebenarnya belajar dengan Tijah. jadi maksudnya uh, irama itu ada beberapa orang yang rujukkan saya kalau irama uh, betul belah sebenarnya mula-mula saya mendengar uh, cikgu Ali Bacik arwahnya Melaka mendendangkan sayang tersebut yang Saya dengan Amir Atan Amir Atan ni saya banyak merakamkan album di studio Amir Atan di Melaka Jadi Amir, Atan memperdengarkan saya den, beberapa dendangan sayang daripada Alirham Ali Baci Jadi saya uh, mengambil, belajar secara langsung melalui album tersebut ya, Dan irama tersebut saya rakam dalam album yang pertama Jadi maksudnya Ali Baci adalah rujukan Awal uh, rujukan tak irama uh, batu belah begitu juga dengan irama uh, dan still juga saya rujuk kepada ahli bacik macam irama rawi tadi adalah daripada Nelly Ali daripada uh, apa tu Dumai dan beberapa irama lain ada daripada uh, idawati daripada Tanjung Pinang macam kalau drama Siti Zubaidah, besi pekan baru itu saya pertama kali mendengar pep go sejawan mendendangkannya ketika saya membuat kajian Kemarin saya ke pekan baru kemudian pep go ini belajar daripada idawati begitu juga bila faziah marani mendendangkan syair syair yang mana mereka ni belajar daripada idawati jadi maksudnya kita ada lagi tokoh-tokoh yang masih hidup jadi harus disebutlah siapa rujukan kita ataupun sumber sumber irama itu diperolehi. ya ini di sini sebabnya ada uh, rujukan rujukan kita mana ada mereka lagi kalau uh, kalau tuan-tuan melihat dalam album tu ada saya catatkan siapa uh, rujukan kita. Baik, ada soalan lagi tak? Ada soalannya. Silakan. daripada saudara Azimin Daud ya. Okey, kepada ataupun khusus kepada pelatih untuk memahami cengkok patah lagu dan irama syair. Jadi apakah jenis suara yang sesuai untuk mengalun syair? Ha, macam kursus vokal juga hari ni ya Cik Ruslan. Silakan kita kongsikan bersama. Syafak nak jawab dalam masa Aa, mungkin boleh saudari Syafa ya. Saudara ada syair. pertanyaan daripada saudara Azmi Daud. Khusus mungkin bagi mereka Pulang yang balik. baru. Soal soalannya. mungkin kepada pelatih ataupun mereka yang baru ingin mendalami ya untuk memahami syair. Apakah uh, cing, uh apakah uh, bentuk suara yang sesuai untuk mengalun syair ya? ini maksudnya dari segi patah lagu, cengkok ataupun irama syair yang dipersilakan. Bentuk suara. Ya, bentuk suara yang paling sesuai untuk mengalunkan syair. Sebenarnya mungkin perkara ini okay. agak subjektif tapi mungkin dapat dikongsikan okay. sedikit petuanya lah. Baik, ya? Uh, gini. Uh, nanti siapa akan tambah. Saya nak sebut macam ni. Bagi mereka yang pandai atau tahu teranum. Ya, kita ada enam eh. Enam teranum eh. Ada enam eh. Tak payah enam lah kalau boleh menguasai dua atau tiga teranum bersyair ni menjadi macam kata macam satu dua tiga ya. Ha, jadi maksud saya semalam kita kita pun sebut tentang syair ni sangat dekat dengan Al-Quran, sangat dekat dengan agama. Jadi mereka yang menguasai teranum untuk bersyair ni jadi mudah. Ya? Jadi kita boleh pakai, boleh guna apa tu kaedah ataupun Teranum itu ke dalam syair. Okey. Pengalaman saya sendiri, saya mendengar seorang tokoh daripada Kalimantan, daripada Pontianak, berdendang syair, menggunakan teranum Seratus peratus dia mengambil teranu itu ke dalam dia, dia unsur teranu ini ke dalam besannya sangat hebat. Ya? Jadi suara orang orang yang pandai berteranu ini bila dia besanya dia sangat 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 menarik. Ya? Tetapi bila sebut pakai uh, Suara yang macam mana kan uh, ini sebenarnya dia ginilah uh, pertama sekali bila nak besanya sebab besanya ini dia dia uh, dendangan ya sudah tentulah Kenalah orang yang Uh, boleh berdendang. Uh, boleh bersyair, boleh berdendang lah maksudnya kan. Kalau ada yang memang tak boleh berdendang tu, dia memang tak, tak boleh lah. Bagi apa pun tak boleh lah. Tetapi, boleh dilatih sebenarnya. Kalau uh, Yang pentingnya, dia ada suara lah. Yang penting ada suara. Uh, dia boleh menyanyi sikit-sikit kan. Tapi cuma kena ingat, unsur nyanyian jangan dibawa ke dalam bersyair. Sebab kita kita bukan bernyanyi, kita bersyair. Okay, sila tambah siapa. Saya, saya saya sangat bersetuju dengan apa yang uh, ayah ayahan uh, katakan uh, perlu ada uh, kefahaman ataupun kalau semacam ada pernah uh, belajar taranum ataupun baca berzanji sangat membantu untuk uh, kita mendendangkan syair dengan lebih baik untuk untuk membezakan antara syair yang uh, penedang syair yang biasa dengan pening syair yang mungkin ada boleh katakan yang baiklah yang yang baik. Karena dia sangat membantu. Contoh saya saya nak cakap tentang diri saya juga. Ah masa saya kecil memang memang saya mempelajari tentang berzanji. Ah ahli keluarga saya mempersembahkan bacaan berzanji. kalau ada persembah kalau ada majlis-majlis keluarga ataupun marhaban kalau kat mua Johor kan Muah Uh, memang ada saya mempersembahkan bacaan berzanji di sekolah di dalam komuniti saya. Jadi ini sangat membantulah am um, satu lagi um, kalau satu bonus kalau kamu mempunyai uh, suara yang lembut, suara yang pandai membentuk ataupun uh, lenggokkan suara. Kerana semua-semuanya semua-semuanya ini adalah uh, perlu ada Uh, latihan yang lama kalau nak dapatkan satu lenggok yang yang cantik tu bukan dalam masa yang sekejap ataupun orang siapa-siapa saja boleh membawa dengan uh, sekejap saja tapi ia merupakan satu proses yang lama. Uh, itulah saya punya okay, jawapan. Okey, uh, saya nak ulang balik uh, kenapa saya kata teranum ya. Juara pertandingan dewan syair antara bangsa yang kita buat di Tanjung Bidang, Fauziah Maharani. Dia seorang uh, dia uh -huh. sangat hebat dalam musabakah. Dia seorang kariah. Ah, kariah ya? Kari ke kariah? Kari. Ha. Ah, uh, Radika Sofiani juga yang, yang jadi yang dapat pak tiga ya, masa kita buat di Pahang. Juga seorang yang uh, sangat hebat dalam ah, uh, musabakah. Yeah. Ya. Pep Setiawan juga. Yeah. Jadi ke, kalau di Indonesia, kebanyakan penendang benda syair mereka adalah dapat menguasai teranum. Ya, yeah. saya dah sebut tadi antara uh, yang orang-orang dewasa pun ada semua itu dan di Malaysia pun juga sebenarnya kalau saya tahu yang macam beberapa pendendang-pendendang itu seperti yang Safwa kata boleh berzanji, boleh mengaji dan sebagainya. Jadi itu uh, uh, membantu sangat membantu sebenarnya. Uh, dan selain daripada boleh menyanyi seperti uh, boleh menyanyilah ya. Uh, itu antara uh, tips yang boleh saya konsillah dengan Azimin. Terima kasih Azimin Daud. Anak anda saya ni ya. Uh, ada, soalan ada soalan ke? Ada soalan lagi ke macam mana? Buat masa ini soalannya saya sedang usahakan Kalau ya, tak ada kita, kita berdenang Syair lah ah, boleh. Siapa ada lagi ada irama yang ah, sesuaikan okay. Semalam saya ada baca satu komen ni uh, Mana nak dengar Irama, uh, Irama Sarawak Okeylah hari ni saya akan mempersembahkan Irama Sarawak Tak apa uh, Izmi, uh, ikut je Kak Syafa ni uh, Irama menggunakan syair teks syair rakis Bismillah itu mula karangan Gurindam bayu Nama timangan Kisah rencana Dagang buangan Nesta pelara Di gunung larangan Di gunung larangan Asmar guna Menyamar jadi Papa kelana Segenap desa pantai Saujana membawa nasib untung kelana membawa nasib untung sendiri. tinggalkan rumah anak dan isteri masuk segena desa dan negeri seperti orang seperti gunung lepas tangkapan terbangnya tiada hingga hingga bunga dan buah tiada dimakan daripada bagai Masihlah sebut nama ku dagang asmara tiada tentu desa dan negara bercarai dengan sana saudara. Terima kasih untuk ketara Nama ku bisa panjilarangan Dari kecil timang-timangan Sudah sekarang Syafa. Ini sebenarnya irama yang saya dengan Syafa awal-awal dulu inilah irama yang kami bawa ke mana-mana dan kami pernah mendendak irama ni Syafa kan di depan pengarang syair itu sendiri bukan pengarang maksudnya uh, uh, syair ini ditulis oleh pangeran Syah atau tapi maksudnya yang mem, yang membukukan apa yang itu adalah pehing orang kaya saya tak tak silap namanya kita Syahin di depan beliau sendiri ha, di, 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 di Brunei sendiri eh. Kemudian saya dengan siapa berduet ha, uh, irama ini ada ha, kita tanya juga beliau uh, irama ini macam mana kan Dia kata sangat-sangat oh, menariklah menarik eh, Itu pengalaman uh, Baik um, uh, Okey saya nak sambung balik tentang tu. Saya ni satu satu jenis orang kalau saya uh, menemui sesuatu saya akan pergi sampai ke pangkalnya. Dan saya rakis ni saya pergi betul-betul ke Brunei, saya cari penulisnya, saya cari uh, apa orang-orang yang pernah mendendangkan syair akil dan sebagainya. Begitu juga bila saya menjelajah sampai ke Langkat dan sebagainya saya cari orang yang terawal mendendangkan syair ya atau sebagainya Itu sebab saya jumpa Yadwati. Saya jumpa juga dengan uh, ramailah ya saya tak boleh nak sebutkan satu persatu di sini. Ada satu pertanyaan di sini apa inspirasi ayah Roslan untuk meneruskan perjuangan untuk mengangkat martabat syair. Sekejap ni ya. Okay, baik. Ah uh, saya senang je. Ah uh, putri Syarina. Syair ni dah jadi uh, Sekejap sebelum ayat jawab soalan <laughs> tu putri Syarina ni adalah teman saya juga. Oh, yeah, Sekarang okay. beliau uh, menonton program kita dari uh, Sydney dari Australia. di Australia. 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 Terima kasih Nina. Puteri okay. Putri Sharina menonton kita <laughs> dari Australia. Ya, yeah, terima kasih. Ah, uh, Putri Sharina, uh, ayah nak beritahu sen senang je. Syah ini adalah uh, nyawa saya. <laughs> kan kalau cakap <laughs> saya sebab kan. Itulah sebabnya saya bersungguh-sungguh dalam melestarikan syair dalam apa bentuk sekalipun dan boleh bekerjasama dengan mana-mana pihak dan sekatnya dalam bahasa dan pustaka adalah tunjangnya. Terima kasih banyak. Baik. Okay, baik. Um, ha, jadi Mayang Kejora beritahu adik Syah, Syah, Hamah, pemenang syair kebangsaan juga seorang karya kebangsaan. Kan betul. Latar belakangnya selalu. Tapi bukanlah itu satu kemestian kan. Ha. Jadi itu antara yang kita nak nak nak, nak, nak sebutkan di sini ya. Uh, pas uh, jamaran <laughs> bukan baru. Ayah Roslan dendang syair saya rindu. <laughs> Okey, tengok kalau ada masa kan kita dendang ke saya. cuba tengok uh, ada cara nak nak jaga suara tak? Adinda Syafat tu Sarah Slodin, sebab akak kadang tekir juga <laughs> Mariani. Um, itu, itu tapi itu dalam itu boleh boleh apa uh, PM syafwa lah macam mana nak jaga suara kan. <laughs> okay baik um, kita kembali balik pada penjurian tadi saya ingin tekankan sekali lagi mana yang mungkin baru menonton ya uh, salah satu jadi uh, juri mestilah betul betul tahu tentang irama syair. Kalau kita tak tahu tentang irama syair, katalah ada lapan yang sarankan. Saya sarankan kita janganlah terima sebagai jadi juri kesian kepada peserta. ini saya saya berterus terang ni. Ya, kalau kita tak tahu tentang irama syair, ya, tak mesti kita boleh juri juri tak mesti boleh mendendang syair pun. Tapi bila dia bila pendendang saya mendendang dia dah tahu itu irama apa ya. itu penting ya kita tidak kesian kesian kepada ni dan dalam penjuran syair ini kalau saya dengan siapa kami memang sangat sangat tegas dah tak kira lah kawan ke tak kawan ke anak murid ke tak anak murid saya sekarang sebenarnya saya dengan Syafa sekarang kami sedang menilai pertandingan syair antarabangsa salah seorang peserta tu adalah adik ialah dalam keluarga saya adalah adik kami dan saya anak murid saya lah kan tapi kami bertengkar ni pasal-pasal sebabnya kami kami menilai dengan uh, jujur kami tak tak tidak tak kira dia dari Malaysia ke daripada keluarga ke kalau dia dia memang bagus bagus kata baru kita akan kita akan memberi penilaian mengikut uh, apa uh, kemampuan lah ya yeah? kita tak kira in, Indonesia ke mana ke Okay lah, pemilihan juri ni orang yang menganjurkan pun penuh lah, buat kerja juga ya. kan. Nak pilih tu janganlah seborono pilih. Wah, nanti kadang-kadang balik juga kepada kita ni. Ya betul. <laughs> dia dia masak betul kata siapa tu kan. Saya dapat banyak juga komen tapi saya tak boleh mencampurilah urusan pertandingan-pertandingan yang bukan melibatkan saya dan dan wasa. Tapi cuma saya nak sebut beberapa hmm. orang ya yang memang mahir dalam bidang ini yang boleh dilantik sebagai juri. Bukan yang lain tak boleh lantik tapi ini yang saya kenal. Yang lain mungkin saya tak kenal. Kalau di Johor kita ada uh, Zarina, Zarina Saamah ya. Uh, dia pendengar saya yang sangat bagus juga dan saya banyak berkongsi dengan beliau dan saya juga sama-sama belajar dengan beliau. Zarina di di di, di Johor ya di Johor. Uh, kalau di uh, di Kelantan ada seorang uh, siapa yang saya untuk Kenali tu? Alah isi kepada saudara Hadi Yusof seorang uh, apa tu penyair saya alah tiba-tiba lupa nama dia eh. Uh, itu antara mereka yang boleh yang uh, dia jadi uh, dia jadi judi kita ada beberapa orang boleh rujuk lah kepada saya dan siapa daripada Dewan kita ada, kita ada beberapa senarai yang memang boleh uh, memang ada ada pengalaman dan kemahiran untuk menjadi juri uh, pertandingan syair lah ya yeah? okey kita ada masa tinggal 20 minit saya lagi eh saya dah bersyair ke belum Saya Ayah kena satu lagi bersyair. Tadi lagu, uh, ya saya syair ke tadi? Dah, irama batu belah. Oh, ha. Hmm. eh, nama ni lah. Okay. 15 minit? Eh, boleh, boleh lagi. 15 syair lagi. <laughs> okay, kita kita ambil lah syair ni lah. Syair. Saya perantau eh. Okay, kita cubalah irama perantau. Jadi ada teks yang lain. Saya teks ini saya tak boleh saya guna teks yang ada ni. Okay, kita spontan je ni. Ismi pun dengar. Okay. Dengarlah tuan ayah berperi kepada ananda muda bestari nasihat kebajikan ayanda beri amalkan jangan malas dan nyeri Ayo hai ananda muda remaja Jika ananda menjadi raja Hati yang betul hendak disahaja Serta rajin pada bekerja kerja kebajikan janganlah malas zahir dan batin janganlah culas jernihkan hati hendaklah ikhlas seperti air di dalam gelas Segala perbuatan dengan berilmu Maka kebajikan boleh bertemu Jika sebarang barang diramu Akhirnya ananda jatuh tersemu Okey, kat situ tadi yang saya kata jeda. Saya sebenarnya salah jeda tu. Kan? Jika sebarang dia tak boleh berhenti gitu. jika sebarang-barang diramu sebab dia sebarang-barang bukan sebarang barang. Kan? Itu ha. sebab kadang-kadang uh, kita di sinilah uh, penelitian eh. Saya kadang-kadang kita bila tak hati-hati ya, kena ada, latihan ya. Dia sebaiknya dia jangan putus dekat situ. Jika sebarang-barang diramu ya. Ha. Okey. Baik, itu uh, irama perantau. Ada soalan lagi? Tak ada? Oh, tak ada. Bagusnya tak ada soalan. Uh, siapa nak tambah mana-mana, saya tengok, cuba tengok dekat kat sini. Okey, saya mengenali... Oh, saya mengenali beliau. <laughs> uh, nada melankolik. <laughs> Sebenarnya, oh, okay, Encik ya? Aa, ada permintaan bengkel ini Ke Sabah, ke Kuantan, ke Utara Ya ada permintaan ni sebenarnya Baik uh, nanti uh, tahun depan lah kita bincang dengan Dewan bahasa Sabah, dengan bahasa, dengan bahasa apa uh, Sana ya, eh? kita ada pegawai-pegawai kita ni sana Baik uh, saya nak sebut balik semula tentang Sekarang kita adakan pertandingan uh, syair Secara dalam talian Kita tidak ada satu uh, kaedah kaedah penjurian yang kita buat kerana ini agak agak mendadak kan tiba-tiba kita PKP kita, sedangkan program kita dah uh, atur lebih awal kita kena jalankan juga. Jadi di sini uh, uh, barangkali selepas ini kena ada satu kaedah penjurian uh, dalam talian. Sebagai contohnya bila kita adakan pertandingan uh, bila kita kata hantar video kepada kita ramai yang hantar video tapi ada yang hantar video klip. Video klik ni bermakna dia rakam dulu suara kemudian uh, dia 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 letak gambar dia dia cuma dubbing dia miming ya. Ha, ini ini uh, kita anggap sebagai uh, tak boleh di bukan tak boleh diterima maksudnya tentulah berbeza dengan mereka yang buat secara live. Ya. Sebenarnya dalam talian dia tetap juga secara langsung sebenarnya cuma dalam talian. Jadi kita menghendakkan uh, pendendang itu terus berdendang katalah macam saya dengan siapa tadi kita terus benda saya secara langsung gitu yang kita kena. tapi oleh kerana kita tiada syarat yang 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 apa tu konkrit kita belum ada syarat lagi seperti itu jadi benda-benda ini berlaku dan ini untuk akan datang kita akan perbaikilah yang untuk ini mungkin ada yang menontonnya ini mereka yang pernah menghantar video dalam pertandingan atas talian ya jadi saya dengan Syafaq kita dah oleh kerana aa, kebanyakan peserta menghantar dan dengan saya secara langsung ya sama ada dengan muzik atau tidak muzik aa, tetapi secara langsung jadi tentulah tidak adil bagi mereka yang mengedit dulu. Maksudnya uh, syair itu diedit dulu masuk mixer dulu diedit Bawa keluar dengan segala efek atau tu ataupun dia dia miming saja ya dia dah dia dah rakam dulu suara kemudian dia miming. Miming itu maksud dia miming suara dia. Kan dia bukan miming suara orang. Maksudnya uh, dia dah rakam kemudian dia duduk di depan kamera dia dia cuma a uh, suara yang dah rakam tu dia dia di, apa diputarkan kembali. Jadi yang ini kita tidak dapat menerima sebagai uh, penyertaan. Tapi uh, syarat pertandingan itu juga sebenarnya uh, menyebabkan mereka uh, terjadi begitu. Sebab syarat pertandingan itu agak longgar kan? Tak boleh juga menyalahkan peserta. Cuma kami membuat keputusan bahawa uh, video klip ataupun dubbing ataupun miming kita tidak boleh terima uh, sebagai perintahan dalam pertandingan dalam talian sebab dalam talian ni sebenarnya bukan kita nak buat dalam talian pun ia yang berlaku kerana PKP je ha, yeah. kan dalam talian tu sebenarnya untuk membolehkan pertandingan tu diteruskan sahaja ha, jadi untuk mereka-mereka yang pernah menghantar video seperti tersebut dapat harap dapat faham ya. ha, jadi untuk akan datang kalau ada pertandingan dalam talian kita akan bagi satu syarat yang lebih kemas lah lebih konkret saya rasa dalam satu dua tahun lagi mas, Uh, pertandingan secara dalam talian dah akan diteruskan ini kami sebagai pihak penganjur Ataupun yang uh, sebagai juri Pun uh, akan uh, memperkukuhkan lagi lah uh, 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 Tema-tema Ataupun uh, skema Penjurian supaya Bersesuaian dengan pertandingan atas talian Sebenarnya pertandingan atas talian ni pun Kalau saya secara peribadi tak suka pun Sebab tidak Tak lepaslah lah uh, berbanding dengan Pertandingan atau persembahan secara live Kan itulah uh, lagipun uh, penggunaan kamera penggunaan <coughs> apa tu uh, peralatan tak sama tak kan? ada yang guna telefon ada yang guna kamera jadi kita mendapat bahan yang berbeza jadi dekat mana kita nak menilai kan jadi tentulah kita akan menilai lebih pada suara dan irama sahaja ya ha, jadi kita tak dapat apa ikut uh, apa tu uh, skema permohonan yang telah kita bincangkan tadi baik uh, jadi sebelum uh, kita menutup kita ada beberapa minit lagi ada siapa ada satu lagi tak ada dah Okay, tak ada dah. Uh, dan, uh, saya pun dah buat dendangan syair tadi. Jadi uh, saya cuba tengok kalau ada soalan-soalan di sini. Uh, tapi kebanyakannya bukan soalan Lebih kepada memberi sokongan Terima kasih kepada semua penonton Semalam uh, Linda kita, kita ada 3,000 lebih menonton secara langsung Oh 4,000 lebih Selepas tu dah naik 5,000 lebih ya. Okay. Hari ni pun saya rasa lebih ramai hari ini. Okay, kalau, kalau ada lagi soalan apa pun Linda Kalau, kalau ada tak ada ya? Okey kalau tak ada maksudnya saya pertama saya ucap terima kasihlah kepada Nombor Soedan Pustaka kerana memberi ruang ini dan saya harap perkongsian tadi kita telah dapat sikit sebanyak bagaimana untuk menjadi menjuri, menjadi juri syair. Kalau di Indonesia dia panggil Dewan Juri. Kan dia panggil Dewan Juri. Ianya bukan perkara yang boleh diambil mudah kerana penyertaan bagi peserta-peserta ini kadang-kadang dia menyetik satu pertandingan ada modal menyewa baju, berlatih. Mereka datang ataupun buat persembahan tu dengan persiapan yang rapi, melibatkan keuangan dan sebagainya. Katalah pertandingan itu diadakan di Kuala Lumpur, datang dari Kelantan atau Terengganu begitu jauh sekali dengan harapan untuk memenangi pertandingan dan sebagainya. Jadi kita sebagai juri harus lebih kena betul-betul seadil mungkin ya siapa ya Betul Saya macam nak tambah ya Kalau saya cakap tadi pasal semangat tu kita saya mengingatkan saya kepada uh, uh, panelis uh, Syair Duet kita yang baru yeah. ni kan yeah. hadiah tak seberapa pun sebenarnya yeah. tapi semangat mereka untuk berkumpul berkampung di Kuantan Pahang pada bulan September yang lalu saya saya tu cukup tabik lah dari Johor dari ya Allah dari Sabah pun ada beli flight tiket uh, yeah, dan dari uh, Negeri Sembilan yang paling jauh Sabah lah kot membeli tiket dan sama-sama untuk bersama-sama dengan uh, penindang syair yang uh, untuk me me memberi apa dalam menyertai pertandingan syair duet ni. Sebenarnya boleh ayah sebut sikit tak syair duet ni? Sebenarnya dalam untuk se sementara kita masih ada waktu ni dengan syair duet. Itu uh, yang pertama kali yeah. uh, konsepnya lah. Saya rasa uh, tak banyak pertandingan syair duet ni kerana ia sangat uh, apa ni challenge untuk memberi cabaran kepada kita yang menganjurkan yeah. juga. Itulah dan, itu. dan itu memang pertama kali sebenarnya kalau siapa perasan apa, -apa pun yang kita buat sebenarnya semuanya pertama kali Pertandingan terbang pun pertama kali kita buat Pertandingan antarabangsa pertandingan, duit pertama kali juga kita buat Dan insyaAllah lah kita galakkan yang lain-lain juga untuk apa menganjurkan pertandingan Aa, Seperti itu ya, supaya ia dapat kita disetarikan Aa, Sebelum kita tutup Linda ada satu pengalaman saya Saya melihat pen, peserta menangis di atas pentas bayangkan kan kalau kita ha, mereka datang dengan semangat yang tinggi mengharap. tapi oleh kerana komen juri ha, ketika itu komen juri ketika itu agak menyentuh beliau ataupun uh, mungkin mereka tak terfikir komen yang akan berlaku begitu Itu pasal kadang-kadang jadi juri ni nak komen pun kita kena ambil kira juga eh kan, siapa penonton peserta. Kalau peserta anak-anak dia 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 menangis dah pentas, dia sampai tak boleh bersyair. Jadi kita sebagai juri sebenarnya ok uh, yang saya nak tutup begini Linda. Uh, bila menjadi juri dalam apa pun juri, dalam konteks ni juri syair. Kita jangan cari kesilapan Kita cari kelebihan. Okey, katalah uh, Syafwa dengan Izmir uh, sebagai peserta akhir. Uh, jangan cari mas ketika mereka berdendang syaknya jangan kita tulis okey jumpa satu kesilapan kita buat tip satu silap lagi tip satu akhirnya kita cakap okey siapa tadi telah melakukan tiga kesilapan sebagai contoh izmi cuma melakukan dua kesilapan itu adalah salah bagi saya kita cari kelebihan kita cari kelebihan di mana kelebihan siapa di mana kelebihan izmi dalam mendendang syaknya tersebut itu kita akan dapat sebab kita nak mengangkat syair. Jadi dalam apa pertandingan pun jangan cari kelemahan tapi carilah kelebihan peserta tersebut untuk kita angkat sebagai juara sebagai contoh kan. Jadi kena ingat sebagai juri kita bertanggungjawab penuh kata keputusan tersebut. Uh, oleh kerana itu kita kena bertanggungjawab Dengan ilmu yang secukupnya Kalau tak ada kita kita bertanya Kita berkongsi Dan uh, kita menuntut ilmu Tentang penjurian ini Kalau kita rasa kita tak mampu jadi juri Atau kita was-was Jangan jadi juri Saya pernah berlaku satu ketika Pertandingan saya di Perak uh, Ada seorang kawan call saya uh, Ruslan aku jadi juri pertandingan saya ni. Tapi aku bukannya uh, tahu sangat tentang irama saya. Saya nak jawab macam mana masa tu. <laughs> kan? Ha, jadi maksudnya uh, mungkin ketika itu dia mungkin uh, dilantik secara apa? Secara mengejut ataupun secara spontan. Jadi dia dia dia, dia macam mana dia nak jadi dia saya kata jangan jangan terimalah jadi juri kalau macam tu kan. Ha, jadi tu itu, itu kaedah. Jadi uh, sekali lagi saya nak ucap terima kasih kepada Nawasan Pusaka saya bagi pihak Syafa dan Izmi. Terima kasih Izmi ya datangkan keindahan syai pada hari ini lagi saya ucapkan uh, terima kasih kepada semua penonton hari ini saya rasa hari ini menonton lebih ramai ni berapa, berapa ribu saya tak tahu lagi dan uh, dan kita boleh berhubung juga dalam Facebook ya dalam Facebook saya dalam Facebook siapa kita boleh uh, uh, PM saya dalam Messenger kalau nak bertanya dan sebagainya untuk kita berkongsi supaya penjurian syai pertandingan syai untuk masa akan datang lebih mantap Uh, dan dapat diterima sokong oleh uh, apa peserta-peserta ya terima kasih kepada Edawati daripada Pekan Baru yang mungkin menonton Zuzkifli Harto daripada Tanjung Pinang, Yusrianto daripada Manado. Ah uh, mungkin Pak Sari daripada Maluku ni semua orang-orang yang kuat di belakang saya uh, semasa kita melestarikan uh, apa tu Facebook yang terbang yang pertama dulu 2016 dan juga kawan-kawan daripada Singapura, Afi mungkin juga menonton sekarang dan daripada Thailand uh, anak anak kita Suraya eh? Suraya dan saya rasa mereka sedang menonton semua juga juga anak-anak saya anak-anak syair kita di semua negara-negara nusantara ni Indonesia, Singapura, Brunei uh, dan ada Thailand dan di Malaysia terutamanya. Jadi saya akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya serahkan kepada Linda. Baiklah, Alhamdulillah ah, Tamatlah sudah program bimbingan penulisan Dan penjurian syair Anjuran DBP dan BITARA Yang telah ah, diadakan bermula 23 November hingga 24 November iaitu pada hari ini Dan ah, sekaligus ucapan tahniah, Terima kasih diucapkan ah, kepada Cik Ruslan Madun Puan Syafa'atusa Rasilahudin ya, Juga kepada pemuzik kita Saudara Izmir, kepada pelayar Facebook, Youtube, juga Twitter Dewan Bahasa dan Pustaka, terima kasih kami kalungkan kepada semua kerana menonton program yang sungguh bermanfaat ini. Semoga selepas ini tuan-puan akan dapat memantapkan penulisan, malah dapat mendendangkan syair dengan lebih baik dan berkesan. Selain itu, apa yang lebih penting, tuan-tuan dan puan-puan jangan lupa ya untuk mendapatkan buku-buku syair terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Kita ada syair Siti Zubaida, juga ada syair adat istiadat. Kesultanan Melayu Kelantan dan kita ada antologi syair kanak-kanak Untung Menabung dan tuan-puan boleh dapatkan melalui DBP Niaga dana kepada seluruh penonton pada hari ini dan mungkin juga untuk hari-hari seterusnya teruskan untuk bersama-sama menonton program-program yang dapat berkongsi ilmu pengetahuan melalui Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia, YouTube dan Twitter Dewan Bahasa dan Pustaka. Sekali lagi sekalung penghargaan dan ucapan terima kasih kepada penceramah-penceramah kita dan semoga yang paling penting tuan-tuan puan-puan dapat bersama-sama memantapkan ilmu kemahiran penulisan syair yang baik untuk kita memartabatkan lagi puisi tradisional. Untuk itu insya-Allah ada kelapangan waktu kita akan bersua kembali dalam program-program berikutnya. Sekian daripada Dewan Bahasa dan Pustaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahasa jiwa bangsa.